Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ah, uh, good afternoon everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada semua peserta di mana sahaja anda berada. So first of all, uh, on behalf of KAIS, I would like to thank you all for joining uh, in this another episode of KAIS Competency Training Course, which is entitled Incorporating Knowledge Profile, Complex Problem Solving and Engineering Activities in delivering engineering technology course based on 2020 e-tech standard okay so before we begin we like to uh, get some blessings for allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah summa alhamdulillah Ya, terima kasih Allah SWT atas segala pemberian yang diberikan kepada kita, insyaAllah. So, uh, with that, uh, it's now my pleasure to introduce our guest speaker, another uh, then, the engineer Dr. Nur Azhar bin Abu Bakar. Uh, he's currently a senior lecturer in the Faculty of Electrical Engineering at KUTEM. Uh, He's also uh, an associate director for Engineering Technology Accreditation Council or ETEC, Board of Engineers Malaysia, BEM. So welcome again. Terima kasih. Assalamualaikum. Nata Nuaza. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Uh, so Alhamdulillah, <laughs> this is our third time eh, for for this for this year. Uh, for uh, <laughs> first of all, first of all uh, kita invite you sebagai uh, in a scholar's talk. And then the second one, we had you in the session last week. Uh, related uh, Kita buat training on engineering uh, courses. And today kita akan uh, continue with the same Topik uh, topic, but focusing more on engineering technology courses. Okay, so uh, with that, uh, without further ado, okay, we will turn the session over to our guest speaker, Dr. Engineer Dr. Noazah bin Abubakar Okay, okay persilakan, Dr. Okay, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan selamat petang. Okay, uh, pertama sekali, terima kasih kepada uh, Dr. Uh, Hairul, okay, especially Dr KA lah eh. agak-agak mesra sikit. <laughs> kerana memberi peluang uh, untuk uh, berkongsi sekali lagi uh, dalam uh, slot uh, pada petang ni. Uh, sebelum tu saya juga uh, mengucapkan uh, terima kasih uh, kepada uh, team uh, Kais uh, daripada pengarah dan juga timbalan uh, timbalan timbalan uh, pengarah. Uh, begitu juga dengan uh, dekan uh, dari dekan-dekan uh, especially saya nampak sini ada uh, Umar okay. Dr. Umar dan juga team uh, FTKMP also FTKEE lah ok uh, so insyaAllah saya akan uh, share slide uh, so hopefully uh, petani uh, kita buat lebih santai uh, hopefully uh, kita mungkin lebih banyak uh, discussion lah so instead of uh, lecture so mungkin uh, kita akan fokus lebih kepada uh, discussion Okay, so Uh, satu lagi kalau uh, tak tak berapa clear okey so just minta untuk interrupt mana lah, sebab eh. saya takut tiba-tiba jadi macam uh, last week tiba-tiba eh. lah. <laughs> insyaallah kita doakan semoga smooth insyaallah okey uh, so uh, for today uh, we try to focus uh, more on the IEEE uh, 2020 standard so which is uh, is more on the uh, engineering technology okey But uh, before that, before we proceed, uh, so I think maybe I just want to get uh, some overview from the audience. Okay, oh, sorry. Yeah, okay, I just want to know uh, the feedback. So before we begin, uh, so just uh, try uh, to answer yes or no. So have you attend previous uh, sharing session uh, regarding SKSP OTA or the similar talk? Uh, ataupun ada uh, mungkin dah uh, pernah datang yang uh, slot uh, yang pertama sekali uh, masa kita buat uh, uh, apa ni uh, sharing session uh, di mana rasanya hari Jumaat kot uh, dalam uh, bulan saya tak berapa ingat bulan berapa bulan 9 hari tu so kalau pernah attend just uh, answer yes kalau memang tak pernah uh, attend mana-mana talk ataupun uh, uh, seminar yang berkaitan dengan uh, SKSP dengan TA ni uh, suggest answer no lah. Okey so that uh, kita tahu uh, berapa ramai audiens yang dah dah pernah dengar, dah pernah tahu dan juga berapa ramai lagi yang belum. So kalau majority uh, semua dah dah pernah attend, okay, ataupun dah dah ada some of kita kata macam uh, brief idea what is SKSP PA then it's more easy lah. Uh, so saya pun takkan uh, habiskan banyak masa on the fundamental punya part. So kita boleh pergi terus kepada more on the uh, discussion lah. Okay. Uh, Dato' boleh tolong paste kan tak apa dia punya tu apa link tu? Untuk oh link? Haa ah, sebab uh, ha, Sekejap <laughs> eh. Nampak dia punya. Ah. Uh. So, biasa link saya ni, uh, sekejap eh. Link ni tak berubah. Uh, saya taip dekat komen. Haa uh, mungkin kita dekat, dekat bahagian chat sana. Uh -huh. Saya so, pun tak boleh nampak dia punya okay. link tu terhalang ada satu. Oh dekat atas eh? Yeah. Okay, uh, so full uh, pull ev dot com slash Azhar Abu B empat tujuh lapan. Okay, so boleh? Eh? Okay. Abubi Azhar Abu B empat tujuh lapan. Okay. Okay. <coughs> so, seorang dah, dah jawab. So, kita tunggu yang lain. Just untuk kita dapat overview so that uh, it's more easy lah uh, kalau kita nak proceed lepas ni in terms of uh, discussion and so on. <coughs> so far kalau kita tengok uh, participants kita ada lebih kurang dalam uh, 35 tolak plus minus so maknanya at least kita ada dalam 30 lah. eh? dalam 30 participants okay. so, so far kita baru ada dalam uh, 8 so at least kita ada separuh lah. uh, so that kita boleh nampak uh, perbezaan dia <coughs> okay uh, so so far uh, kita ada dalam 11 okay so it seems uh, kita ada so majoriti daripada uh, peserta pada petang ni so majoriti dah dah pernah attend dah pernah tahu so what is SKSPNTA okay? so uh, mungkin uh, saya akan uh, pergi apa agak-agak cepat sikit lah uh, pada slot uh, definition okay uh, and then uh, tapi kalau yang yang Uh, tak tak berapa clear so mungkin boleh uh, raise up uh, the question dan kita boleh uh, cuba respon lah. Okay uh, so now kita dapat majority dah pernah. Okay so saya nak pergi pada soalan yang kedua. Okay uh, saya nak tahu daripada fakulti mana. Uh, yang mana majority sama ada FKMP, FKAE ataupun uh, selain daripada uh, tiga tersebut lah. Okay. Masa yang menggunakan uh, apa ni link yang sama. Okey, so kalau kita tengok sini uh, kita boleh kata agak seimbang lah. Eh. So separuh daripada FTKMP, separuh EE dan ada sebahagian lagi daripada uh, fakulti yang lain. Lah. Okay, uh, tak apa, tak ada masalah. Cuma uh, mungkin uh, penerangan saya ni saya cuba balancekan. Cuma uh, of course uh, saya punya knowledge tentang yang berkaitan dengan uh, uh, specialized on manufacturing ataupun mechanical ni mungkin agak limited So saya minta uh, Peserta yang dalam bidang mechanical ataupun dalam bidang manufacturing mungkin boleh sama-sama bantu lah uh, Especially uh, saya tengah tadi uh, PM uh, Dr. Wan pun ada Okay so mungkin boleh uh, support sekali lah kat situ Okay uh, so thanks a lot uh, pada semua yang uh, bagi uh, commitment Okay so Okay, uh, inshallah. Uh, so, Patani, uh, what we're going to try to discuss, uh, we try to split into three parts. So, the first, uh, we just try to look again uh, inside uh, the requirement of SKSP and also TA. So, the, this is the standard uh, by the IEA. Uh, I prefer to repeat again and again so that uh, we'll be more familiar uh, with with the terms and also definition. Then, after that, uh, uh, the second part is more on the uh, how to map uh, our the uh, courses uh, based on the uh, sa requirement and of course uh, the most important that we try to focus uh, this afternoon uh, is going to really with the uh, how to design our assessment and activity which is is going to address uh, uh, broadly defined uh, uh, engineering problems and also the uh, engineering uh, engineering activities Okay, so we try to <coughs> to do our best di uh, Suffolk noon and of course uh, as i mentioned earlier so i prefer that we have two way communication instead of uh, just a uh, one way communication so instead of lecture saya lebih suka discussion lah uh, sebab sometimes uh, mungkin masa uh, saya deliver tu mungkin tak sentuh topik yang yang ada pada pada fakulti masing-masing So, if ada topik tu, mungkin lebih mudah untuk kita come out lah dengan uh, discussion. Okay, so again, uh, this is the common, uh, uh, what we call the, the general terms that uh, we use for the Sydney Accord Attribution. Uh, so, which is SA, it's refer to uh, Sydney Accord uh, Graduate Attributes. Uh, It just the same thing as the uh, Graduate uh, Attributes, which is a PO. So, uh, which is we have a uh, 12 POS, and then uh, when we use SK, so it means that we refer to the uh, knowledge profile. Okay, uh, for SK we are going to have uh, eight knowledge profile, but of course uh, after this uh, is going to increase from eight to nine. Um, and then uh, for the uh, problem solving, so we are going to use SP. Uh, which is uh, sp is more on the uh, broadly defined so if you found that uh, if you are coming from the uh, engineering faculty so we are using wp uh, which is uh, is belong to complex uh, engineering pr uh, problem solving okay uh, it's going to be the same thing uh, for uh, engineering technology where we we are using uh, ta which is uh, to define broadly defined engineering activities okay So, kalau untuk uh, engineering kita akan gunakan WA. Uh, so, untuk uh, engineering technologies kita akan guna TA. Manakala untuk diploma kita akan guna NA. Okay. So, ini uh, just uh, different term uh, terminologies lah. So, that uh, kita lebih familiar later on. Okay. Uh, uh, so, it just uh, the uh, basic principle. Uh, what we mean by the program outcomes. So, which is uh, this is uh, the program outcomes uh, is the component uh, indicative of the graduate potential to acquire competence to practice at the appropriate level. So maknanya saya rasa semua dah aware uh, Bila kita bercakap tentang uh, PO ataupun uh, graduate attributes, it is something that at the end of the uh, four years study, so kita expect pelajar ni, uh, pelajar kita tu dia boleh capai apa. Okay, so that is what uh, we try to achieve. Okay. After uh, four years, okay, based on the uh, Sydney Accord uh, pro uh, program outcomes, okay, uh, it just uh, uh, something that it uh, could be the management of the faculty, so especially mungkin uh, uh, dekan uh, dan juga TDA dan juga ketua-ketua jabatan ataupun uh, penyelaras uh, untuk uh, FTKMP dan juga FTKEE, gitu juga dengan yang lain, so. Uh, This is something that uh, uh, new definition come up uh, from the IEA, uh, berkaitan dengan graduate attributes and also professional competency. but actually it's just uh, quite the same uh, for the uh, definition, so which is uh, for the engineering technologies. Uh, we are expected that uh, the graduate is going to apply knowledge of mathematics, science, computing, engineering fundamentals and uh, engineering specialization. uh, as specified in SK1 to SK4 uh, to define and apply engineering procedures, processes, system and also methodology. So dekat sini penting untuk kita faham peringkat permulaan. Okay. Uh, bila kita uh, offer uh, program uh, engineering technologies, so our main objective adalah kita nak melahirkan seorang graduan yang boleh uh, apply engineering procedure. okay? apply engineering process, apply engineering system and also apply engineering uh, engineering methodologies. Uh, berbeza dengan uh, uh, purely engineering so which is untuk purely engineering kita expect uh, uh, pelajar daripada uh, FKE, FKM, F uh, FKEKK dan juga FKP. So kita expect pelajar dia boleh kamu uh, dengan solution untuk complex engineering problems. Okay. Tetapi untuk engineering technologies, our main purpose lebih kepada kita nak graduate kita tu dia boleh apply uh, some of the uh, procedure, knowledge ataupun methodologies yang uh, it's already exist. Okay. Maksudnya benda tu dah ada, dia boleh baca, dia boleh faham, dan dia boleh apply. So itu adalah spirit untuk engineering technologies lah. Okay. Which is uh, based on definition. So ini pun uh, kita dah uh, beritahu banyak kali. Uh, so which is for the uh, Sydney Accord uh, it's more on the uh, what we call uh, we use the terms of broadly defined engineering problems okay so when we talk about the broadly defined engineering problems uh, kita refer kepada uh, masalah yang uh, benda tu dah dah biasanya berlaku okay uh, tetapi dia agak broad lah berbeza dengan uh, well defined engineering problems so dia adalah masalah yang Uh, kita kata dalam uh, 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 small scale eh? masalah yang dalam uh, bidang yang, yang agak, agak terhad lah. so kalau uh, bila kita menggunakan broadly defined, so dia lebih luas okay. tetapi tidaklah sampai kepada uh, complex engineering problems, maknanya something yang beyond apa yang yang, uh, yang ada, okay. so for Sydney Accord uh, Attributes ataupun untuk technologist graduate uh, It's require knowledge of principle and apply procedure or methodologies. Okay. So, uh, ini adalah knowledge yang kita perlu berikan kepada pelajar-pelajar kita. Ah, maknanya, uh, pelajar yang akan graduate daripada program engineering technologies. Okay. Dia perlu ada uh, knowledge tentang principle dan juga apply procedure. Okay. Ataupun methodolo uh, methodologies untuk untuk sesuatu task tersebut. Okay. Berbeza dengan program. Uh, apa, uh, berbeza dengan engineering graduate so yang mana mereka memerlukan uh, depth uh, in depth knowledge uh, that allows a fundamental base uh, first principle maknanya kalau untuk uh, engineering punya graduate so dia memerlukan uh, pemahaman fundamental on first principle bila kita kata first principle ni maknanya dia melibatkan hubung kait uh, kita kata uh, physical science punya Uh, uh, equations uh, then macam mana kita come up dengan uh, that uh, equation and so on. So which is is more on the uh, kalau kita kata sekarang ni mungkin lebih mudah um, kalau untuk uh, research kita kata okay uh, purely engineering dia lebih pada FRGS punya research okay which is uh, tier 1 up to tier 3 uh, tier okay, manakala untuk tier 4 uh, up to tier 6 okay, so itu lebih kepada uh, applied, uh, lebih kepada teknologi so, itu perbezaan antara dua lah, okay, so 12 PO sama saja, so, saya, saya tak perlu saya nak repeat okay, uh, so ini uh, adalah new uh, graduate attributes just untuk makluman semua uh, uh, mungkin uh, pada uh, 2013 Uh, 2023 ataupun 2025. Okay. So we are going to fully implement this uh, graduate attributes. Okay. So yang mana sekarang ni kita ada 12 PO. Okay. So uh, new attributes yang come out daripada uh, IEA so dia meletakkan 11 sahaja. So instead of 12, now sekarang 11. So uh, apa yang dimasukkan di sini adalah dia memasukkan elemen Uh, SDG, okay. So SDG uh, dia mengambil kira Kalau sebelum ni dalam dua uh, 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 dalam 12 PO yang kita ada, kita ada satu PO yang mana specific on environment, uh, environment and uh, sustainability, right? So tapi dalam uh, apa ni dalam uh, new uh, attributes, okay, yang dikeluarkan oleh uh, IEA dia keluarkan elemen uh, uh, sustainability dan dia uh, elemen tersebut masih ada tetapi dimasukkan dalam uh, POPO yang lain okey sebagai contoh uh, kalau kita lihat uh, dekat sini okay untuk PO3 okay design and development of solution so dia meletakkan elemen Whole life cost net zero carbon and so on so which is this is the element of SDG okey So begitu juga dengan uh, ada beberapa uh, penambahbaikan lah. So mungkin uh, ini untuk untuk kalau FTK MP dan juga FTK AE nak buat uh, perubahan kurikulum. Okay, so mungkin uh, boleh lihat juga lah. Uh, apa ni uh, 11 PO yang baru ni. So that uh, kita lebih mudah lah. Uh, so far tidak ada masalah kalau kita masih nak remain 12. Okay, sebab Uh, kalau daripada 12 map kepada 11 uh, tak ada tak ada isu okey yang ada isu kalau daripada 11 kepada 12 sebab so, bermakna kalau kita nak remain uh, 12 PO apa yang kita ada sekarang boleh cuma mungkin ada akan ada dua PO yang akan pergi kepada satu uh, PO uh, bila kita implement 11 nanti. okey uh, so ini pun saya dah explain yang lepas perbezaan antara uh, Engineer, Engineering Technologies dan juga uh, Engineering Technician. Okay, uh, cuma ini saya ambil statement uh, yang keluar daripada uh, Purdue University. So sorry, uh, cuma dekat sini dia lebih kepada Electrical Engineering, tapi actually just the same thing. So perbezaan antara uh, Electrical Engineering dan juga uh, Electrical uh, Engineering Technology is more on the uh, kalau kita tengok Electrical Engineering Technology ni lebih fokus kepada applied aspect of engineering. Okay. So which is uh, uh, dia lebih kepada practice. So sama macam mana yang kita uh, apply sekarang lah. Okay. Uh, normally kita akan panggil dia sebagai uh, engineer practitioner ataupun uh, electronics technician. So dia bergantung uh, kepada negara apa yang yang kita guna lah. Okay. okay uh, So, kalau kita lihat uh, in terms of perbezaan dia, uh, purely engineering dia akan lebih terlibat dalam proses design. Okay, maknanya pada peringkat awal sesuatu task tersebut, so itu adalah on engineering punya side, maknanya engineer punya, punya kerja. Okay, uh, tapi bila dah sampai, uh, maknanya bila engineer dah siap drawing, dah siap uh, kita kata uh, plan and so on, so yang akan implement benda tersebut, yang akan uh, develop plan and so on, so itu adalah engineering technologies. Dan juga yang akan buat maintenance, okay, uh, itu adalah engineering technologies. Okay. Cuma mungkin uh, dalam situasi sekarang ni uh, majority uh, uh, kita kata uh, jobs yang ada ni kita pukul-pukul rata, so semua kita kata uh, engineer, right? Uh, So sepatutnya memang ada perbezaan lah. So kalau untuk uh, uh, apa ni uh, purely engineering, uh, so dia lebih fokus on design punya phase. Manakala untuk uh, teknologist dia lebih kepada operational ataupun uh, implementation. Uh, manakala uh, technician dia lebih kepada uh, uh, kita kata on the uh, implementation uh, side lah yang lebih scope yang lebih lebih kecil. Okay, so Benda ni penting bila kita nak design kita punya curriculum lah. So saya lihat Alhamdulillah uh, kita dekat UTEM kita dah ada uh, pembahagian tersebut memang kita nampak more on curriculum kita uh, lebih spesifik. Cuma mungkin ada beberapa uh, course, uh, beberapa subjek yang uh, sebelum ni kita dah laksana dekat uh, fakulti engineering. Okay. Dan uh, subjek tersebut kita bawa kepada kursus uh, program engineering technologies dan content dia tu kita masih guna pakai content engineering. So itu yang jadi isu lah. Okay, so sepatutnya kita kena bezakan content untuk engineering technologies dan juga content untuk engineering. Okay, so that's why uh, ada setengah pelajar engineering technologies dia complain dia kata dia belajar content dia sama macam mana pelajar engineering. Okay, uh, tapi bila dia nak bekerja, So, dia tak boleh uh, directly daftar sebagai uh, graduate engineer. So, dia just boleh daftar sebagai graduate uh, engineering technologies. Dan kalau dia nak daftar sebagai graduate engineer, so dia kena buat master pula by top course uh, at least satu tahun. Okay? So, which is dia bertambahlah. Uh, benda ni berlaku sebab kita sendiri uh, sebagai uh, kita kata uh, learning provider So kita uh, sebab kita dah terbiasa dengan engineering, okay? Jadi uh, cost content yang kita bagi kepada pelajar kita adalah cost content untuk purely engineering. So which is something yang not fair lah kepada pada pelajar kita. Uh, so mungkin uh, kita boleh lihat balik lah kalau kalau uh, kita masih uh, content yang kita bagi tu lebih more on the first principle fundamental instead of the technology fundamental. Uh, so benda tu kita kena lihat balik lah supaya berlaku adil kepada. Pada pelajar kita. Okay uh, now uh, saya akan move uh, kepada second part. So hopefully uh, on uh, the first part tu that just overview. So uh, kalau ada soalan boleh just interrupt. Then uh, kita boleh uh, uh, kita boleh uh, berkongsi pandangan. Okay. So yeah uh, now I'm going to move for the second part which is uh, we just look uh, in terms of the knowledge profile. Okay. So what is the knowledge profile? Uh again, uh this knowledge profile just about the uh, guidance, just about the guideline. Right? So dia just nak bantu kita macam mana kita nak structure program kita. Okay? So uh it is the uh, broad characteristic of different components of the knowledge embodied in a program to provide additional guidance on curriculum design and review. So Uh, bila IEA come out dengan uh, knowledge profile, sebenarnya matlamat dia, dia just nak bantu kita uh, macam mana nak design kita punya program. Sebab apa yang berlaku, uh, bila kita ada beberapa accords yang berbeza, so uh, kita ada Washington Accord, kita ada Sydney Accord, kita ada Dublin Accord, kita ada Bologna Accord, kita ada uh, uh, Seoul Accord dan banyak lagi. So bila kita nak membezakan di antara satu program dengan satu program yang lain, agak sukar bila kita tidak ada uh, satu guideline so macam mana nak membezakan antara uh, program contoh dia uh, engineering dengan engineering technologies so macam mana kita nak bezakan pula uh, antara program uh, engineering technologies dengan diploma right sebab sometimes kita ada masalah uh, kalau untuk engineering dengan diploma is clear very clear boundary okey uh, benda tu memang agak-agak jelas tapi bila kita come out dengan uh, engineering technologies, So engineering technologies ni kita nak letak dekat mana Adakah dia uh, uh, Dia punya scope dia sama macam engineering Ataupun dia sama macam diploma Ataupun dia in between, so bila in between So macam mana kita nak membezakan antara satu sama lain So for that reason IEA come out dengan uh, 8 components Okay uh, yang mana dalam 8 komponen ni dia memberikan perbezaan di antara uh, Washington Accord, Sydney Accord dan juga Dublin Accord yang mana uh, kalau kita sini Engineering Engineering Technologies dan juga uh, Diploma okay. So in terms of Engineering Knowledge kita tahu uh, sama ada Engineer ke Engineering Technologies ataupun uh, Technician So kita memerlukan Uh, pengetahuan tentang matematik, natural science, engineering fundamental dan juga engineering spe uh, spe uh, specialization. Okey, tetapi dia punya application dia berbeza. Okey, application dia berbeza. So, kalau untuk engineering, application dia lebih kepada untuk uh, solution of complex engineering. Okey. So, dia fokus lebih kepada complex engineering problems. Manakala untuk engineering technologies, fokus kita knowledge yang kita bagi tu knowledge yang kita bagi uh, berkaitan dengan mathematics dengan uh, natural science dengan engineering fundamental dengan engineering specialization tu purpose kita nak apa kita nak uh, dia boleh uh, define ataupun apply engineering procedure dia uh, ataupun process ataupun system ataupun metodologi. so dia lebih menggunakan uh, knowledge tersebut so instead of dia kamuat dengan uh, new theories, dia kamuat dengan new kita kata uh, uh, new solution and so on. Okey. Manakala untuk uh, technician pula uh, dia lebih kepada wide practical procedure and practices. Okey. So kalau saya bagi contoh uh, bila kita ada standard eh lah, uh, bila kita refer kepada uh, saya cuba buka pen ah ini Sorry. so, bila kita ada standard okey mana okey standard uh, standard so let's say kita kata kita ada ASTM standard okey ataupun uh, IEC standard okey so uh, siapa yang develop this standard Okay. siapa yang develop a, uh, ASTM standard ataupun uh, IEC uh, IEC standard ataupun MS standard Okay, so orang yang akan develop this standard adalah engineer Okay, so which is engineer come up dulu so dia yang bertanggungjawab untuk come up dengan a uh, standard Okay, kemudian bila standard tu dah siap siapa yang akan menggunakan standard tersebut orang yang akan menggunakan standard tersebut adalah engineering technologist. So engineering technologies dia akan menggunakan standard-standard yang dah dibuat. Okay. So dia akan refer mungkin uh, untuk uh, satu benda tersebut dia ada uh, katalah untuk uh, saya bagi untuk measure uh, develop gas. Okay. Untuk measure gas dalam dalam minyak. Okay. So dia ada beberapa method. So bermakna ada beberapa standard yang boleh digunakan. Okay. So jadi engineering technologies ni dia akan baca ke semua standard dan dia cuba fahamkan dan dia cuba apply. Okay. Now bila pergi kepada engineering technician normally dia akan follow SOP. Okay. Ataupun work procedure. Okay. WP. So siapa yang akan develop work, uh, work procedure ataupun uh, uh, standard of uh, procedure ni? So yang akan develop standard of procedure ataupun uh, work uh, procedure ni adalah engineering technologies. Okay. So, engineering technologies yang akan develop SOP ataupun WP based on standard yang dia faham tadi. Okay. Dan SOP ataupun WP yang dia develop tu yang akan guna adalah technician. So, ini cara kita nak membezakan lah knowledge antara engineer, engineering technologies dan juga engineering technician. Okay. So, again uh, it is important. Uh, untuk kita tahu membezakan level engineer, engineering technologist and technician so that bila kita develop curriculum okey uh, so kita akan tahu uh, dia punya breadth and depth uh, untuk curriculum yang kita nak buat tu uh, uh, supaya dia bersesuaian dengan dengan uh, uh, program yang kita tawarkan eh okay, so ini adalah uh, existing Uh, knowledge profile yang dikeluarkan oleh uh, IEA. So macam saya kata tadi kita ada 8. So kalau kita refer sini uh, untuk Washington account ataupun untuk purely engineering. So dia lebih pergi kepada fundamental base first principle. Okay. So dia lebih pergi kepada first oh sorry first principle lah. So dia lebih dia pergi lebih kepada first principle. So mana mana kalau untuk uh, Sydney Accord kita pergi kita lebih kepada prinsipal and apply procedure ataupun methodologies. So mana kita lebih kepada implementation. Okay. Tapi in terms of body of knowledge, so uh, untuk purely engineering dia memerlukan uh, natural science, mathematics, engineering fundamental dan juga uh, specialized knowledge. Sama juga untuk uh, engineering technologies. So it just the same thing. Okay, cuma uh, breadth and depth dia akan berbeza lah so kita akan tengok lepas ini. Okay, cuma untuk uh, WK ataupun SK, so instead of engineering practice, kita lebih kepada engineering technologies. Okay, sama juga untuk literature. So instead of research literature, engineering technologies kita lebih kepada technological literature. Okay, so ini uh, perbezaan yang agak kita lah. Okay, bila kita kata technological literature, so maknanya literature uh, uh, pelajar kita ni dia lebih kepada uh, teknologi punya literature. Maknanya dia mungkin lebih kepada data sheet, dia lebih kepada product base, uh, dia lebih kepada pattern okay, instead of uh, journal. Okay? Uh, so itu kita kena tahu lah. Uh, kita kena bezakan. Okay? Cuma untuk akan datang, uh, SK ni akan jadi 9. Okay? So, daripada 8 akan jadi 9 yang mana dia buat penambahan kepada uh, ethics. Okay. So, dia ada satu uh, SK khas yang berkaitan dengan ethics. Uh, so, dalam ethics uh, ni uh, dia akan termasuk sekali lah dengan uh, behaviour and uh, conduct. Okay. So, sebelum ni uh, tak ada. So, dia baru masukkan. Okay. Uh, manakala ada satu lagi. Okay, sorry. Uh, itu Apa uh, Perbezaan dia, dia just masukkan... Uh, eskinai dan dalam masa yang sama dia ada masukkan elemen a uh, kita kata elemen uh, SDG yeah? sustainable development goal Okay. cuma uh, petang ni kita takkan uh, discuss on uh, future Okay. kita akan lihat dulu on existing apa yang kita kita ada sekarang Okay. now bila kita lihat uh, just overview dulu uh, supaya kita mudah lihat perbezaan antara engineering and also engineering technologies Okay uh the main key point here so kalau kita lihat in terms of uh, purely engineering so dia lebih kepada uh, disiplin okey maknanya kalau disiplin ni dalam kita punya implementa uh, implementation dekat Malaysia ni kita ada empat huh? so kita ada electrical okey kita ada mechanical kita ada uh, chemical dan kita ada civil Okay. So, ini adalah uh, main discipline okay, yang kita ada dekat Malaysia. So, daripada empat ni, kita ada uh, beberapa sub-discipline. Okay? Uh, contoh dia, uh, kita ada automotive, uh, kita ada manufacturing, uh, kita ada uh, electronics, kita ada telecommunication, kita ada control dan kita ada juga integrated uh, macam uh, mechatronics okay? ataupun uh, kita uh, ada juga uh, uh, bioengineering and so on. Okay? itu adalah untuk pure engineering. So dia lebih fokus kepada disiplin, okay? Manakala kalau untuk kita punya topik ni engineering technologies, dia lebih fokus kepada sub disiplin. So bila kita kata sub disiplin ni maknanya kita lebih fokus kepada uh, bidang tertentu. So that's why bila kita kata engineering technologies ni dia uh, specialize, okay? Berbanding dengan uh, engineering. So engineering ni kita kata something yang masih general. So dia, dia tidak ada, uh, mana kita, kita kata dia, dia uh, dia belum ada bidang yang dia fokus lah. Okay dia pergi pada uh, general in terms of the uh, discipline. Okay. So that's why kalau kita tengok macam electrical banyak benda yang dia kena belajar. Okay. Baru membolehkan dia untuk daftar sebagai electrical engineer. Ataupun uh, mechanical. So dia ada subject vib uh, vibration dia kena ambil dia kena ambil a uh, uh, temu dia kena ambil uh, uh, kalau kita tengok dalam EAC tu banyaklah subjek yang dia kena meet barulah dia boleh daftar sebagai a uh, sama ada mechanical ataupun electrical. So kalau tak meet, bila tak meet barulah dia akan jatuh kepada uh, sub disiplin dia sama ada electronics, uh, a uh, manufacturing dan sebagainya. Okay. Tetapi bila kita pergi kepada uh, engineering technologies so kita lebih fokus kepada uh, bidang tersebut. So uh, sebagai contoh, okay, uh, kita ada uh, uh, kalau FTKMP tak silap saya ada automotif kan. Okey. So kita dah fokus. Maknanya automotif tu sebenarnya dia masuk bawah sub bidang mechanical. Okey. Okay, dia masuk bawah sub bidang mechanical. Jadi untuk pelajar automotif tersebut, dia tidak perlu belajar semua konten yang diperlukan oleh uh, pelajar uh, mechanical engineering. So dia hanya perlu ambil topik yang berkaitan dengan automotif sahaja. Okay, So itu yang kita maksudkan dalam uh, sebagai subtopik lah, okay dan seterusnya. So yang lain ni lebih kurang sama, so, saya tak nak sentuh sangat. Uh, but key point here adalah sub -disiplin. So kita lebih berfokus Okay, cuma bila kita pergi kepada engineering design dan uh, dan juga Uh, specialized knowledge ni So kalau kita lihat uh, perbezaan dia Untuk engineering technologies Kita lebih kepada uh, Theoretical frameworks and bodies of knowledge For accepted sub-discipline Okay Berbeza dengan uh, purely engineering So dia pergi kepada uh, Engineering discipline uh, Much is at the forefront of the discipline So maknanya pada peringkat awal Maknanya eh uh, siapa yang belajar electrical dia kena tahu uh, kita kata faraday law dia kena tahu uh, uh, EMT and so on. Okey. Sama juga siapa yang belajar uh, kita kata belajar mechanical. So dia kena tahu uh, fluid uh, punya equation. So asas-asas uh, fluid tu dia kena tahu. Okey. Tetapi kalau kita dah masuk dalam engineering technologies uh, kita tak perlu tahu sampai uh, kita kata fundamental concept of Okey, flu tu macam mana perubahan dia apa semua tak perlu kita lebih kepada application dia sahaja. Okey, begitu juga dengan engineering design. So kita lebih fokus kepada using the technologies. Okey, using the technologies instead of engineering design. Uh, sorry, instead of practice area. So bermakna kalau untuk kita punya projek engineering design? So kita lebih fokus kepada uh, application of existing technologies. Okey existing technology contoh dia kalau dalam bidang uh, telecommunication so kita ada 4G kita ada 5G kita ada 3G uh, jadi uh, soalan kita tu akan lebih kepada uh, these technologies existing technologies kita tak bincang uh, kepada konsep okey uh, 5G punya fundamental konsep. concept maknanya uh, daripada uh, apa ni uh, EMT punya ni electromagnetic field ni EMF daripada EMF sampailah jadi teknologi uh, 5G tak kita tak pergi sampai tahap tersebut kita hanya pergi kepada uh, fundamental concept of 5G sahaja uh, so itu kita kena bezakanlah dalam kita punya uh, syllabus okey so ini on SK uh, so ini again it just the same thing uh, kita kata uh, knowledge yang kita kena tahu sama ada engineering uh, engineering technologies ataupun diploma So, kita kena tahu natural science, engineering fundamental. Okay. Dan lepas tu barulah kita akan belajar specialized knowledge. Dan kesemua ni disupport oleh mathematics. Kemudian bila kita dah ada empat, uh, kita kata SK1 hingga SK4, maka barulah kita boleh apply uh, knowledge tersebut uh, untuk engineering design, engineering practice dan juga comprehension. Okay. Dan uh, last sekali adalah uh, Uh, SK8 so dia lebih kepada uh, sourcing of knowledge yang berkaitan dengan uh, macam mana kita uh, cari uh, maklumat eh? so of course uh, SK tadi kita lebih kepada technological uh, literature okay, so benda ni uh, dalam uh, dalam standard dia ada uh, uh, cadangan mapping pada mana so kalau kita lihat uh, daripada PO1 hingga PO7 okey kita ada words broadly defined. Okay. So semuanya ada words broadly defined. Okay. So bila ada broadly defined engineering problem. So it means that PO1 hingga PO7 dia any activities ataupun any assessment dalam PO1 hingga PO7 tu dia kena ada kaitan dengan broadly defined engineering problem. So kalau tak ada bila tak ada bermakna PO kita tak tercapai lah. Okay. So that's why uh, penting untuk kita buktikan uh, assessment yang kita buat ataupun activity yang kita buat tu ada elemen uh, broadly defined engineering. So barulah kita boleh claim bahawa PO, uh, PO1, PO2 dan seterusnya tu tercapai. So otherwise uh, dia akan consider kita lebih fokus kepada just knowledge tanpa relate dengan uh, bidang kita. Okay. Okey, er uh, ini general mapping saya rasa mungkin semua dah pernah lihat. So kalau kita lihat in terms of general mapping, kita akan dapati bahawa okey, er uh, PO1 PO2 kita akan ada map er uh, er uh, pada SK1 hingga SK4. 3 kita map pada SK5, uh, er 4 kita map pada SK8, 5 pada 6, manakala 6 7 8 okey. Isu society, environmental, sustainability dan juga ethics kita akan mapkan kepada SK7 okey uh, so so existing tak ada SK8 kan uh, sorry SK9 so in future uh, yang saya kata nanti dia akan ada satu untuk ethics lah SK9 uh, so mana yang untuk ethics ni dia tak, dia dah tak map pada SK7 so dia akan uh, map pada SK SK9 now uh, untuk uh, broadly define uh, problem so kita dapati bahawa untuk PO1 hingga PO7 dia kena map pada Sorry dia kena ada characteristic of oops, uh, Broadly defined Okay So dia kena ada characteristic broadly defined engineering problems So manakala untuk uh, uh, Broadly defined engineering activities PA So kita hanya map pada PO10 sahaja Okay So ini uh, minimum uh, Minimum requirement tapi kalau tiba-tiba kita kata fakulti kita, kita nak map, kita nak tambah. Okay. Kita kata uh, TA ni kita tak nak 10 saja, Kita nak uh, 9 pun kita nak TA juga. Tak ada masalah. So itu kita punya charge lah. Tapi minimum adalah seperti mana yang uh, dekat depan ni lah. Okay. So this is how we are going to map uh, SK uh, uh, SK Oh sorry. Sini saya guna BD kan. Sepatutnya saya guna Uh, SP. Okay. SP. Okay. So SK, SP dan juga PA. Okay. So again it's just a summary. Okay. Uh, mungkin uh, nanti dalam notes boleh baca. Okay. Uh, saya tak nak sentuh sangat. Okay. Uh, so apa yang kita boleh summarize in terms of uh, SK punya contribution uh, towards uh, PO attainment adalah uh, kita tahu bahawa uh, untuk kita uh, design something ataupun untuk kita propose solution okey uh, ataupun untuk kita uh, boleh buat investigation so kita kena ada knowledge tentang engineering dulu dan juga kemungkinan some of the uh, problems tersebut dia memerlukan understanding of uh, modern tool usage okey mana kita kena ada pengetahuan tentang nak menggunakan a uh, uh, kita kata uh, equipment lah okey ataupun nak uh, kita nak menggunakan software simulation and so on okey so yang mana kalau kita lihat uh, PO1 hingga PO5 ni dia lebih kepada a uh, uh, kita kata something yang membantu kita untuk selesaikan masalah manakala a uh, 6 7 8 is our responsibility of engineering practice okay ataupun uh, engineering technology uh, practice uh, towards uh, social, economic, cultural, health, safety and uh, so on okay so it's more on the uh, engineers or engineering technologies responsibility okay manakala yang the rest uh, yang bawah ni dia lebih kepada uh, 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 kita kata personal quality yang diperlukan uh, semasa be, uh, bekerja so setiap uh, graduate kita kita nak graduate kita uh, boleh bekerja dalam teamwork uh, mempunyai communication skills yang bagus boleh manage project okay, dan juga kewangan serta dia mampu kita kata untuk untuk uh, improve diri leader daripada uh, masa ke semasa lah Okay so this is summarize of our uh, PO lah so ini pun saya tak nak discuss Okay. Uh, so any questions sebelum kita masuk kepada uh, uh, SP Boleh? Eh? Okey, so kalau tak ada apa uh, saya so saya akan proceed dulu dengan SP. Okey. Now bila uh, kita masuk uh, dalam SP which is uh, uh, more on the uh, engineering problem uh, solving. So, dia ada berkaitan banyak dengan problem analysis, okay. So, if we talk about the engineer, so it's more on the complex. Engineering technologies. is more on the broadly defined while for the engineering technician it's more on well defined, okay. And then, uh, in terms of uh, engineer, so it's more related with the first principle, okay. Which is uh, of course uh, banyak yang berkaitan dengan uh, mathematics, natural science and also the engineering science. Uh, manakala untuk engineering technologies dia lebih kepada analytical tools okey maknanya lebih kepada kemahiran untuk menggunakan uh, uh, tools yang sedia ada huh? tools yang sedia ada so that's why uh, untuk engineering technologies uh, kita punya uh, kita letak SLT untuk engineering adalah 50% okey so 50% uh, penggunaan ataupun uh, dalam sekarang kita kata uh, 50 SLT lah Okay. Um, uh, sama juga macam uh, technician cuma untuk technician uh, dia lebih kepada codified methods Okay. so which is uh, dia hanya mengikut apa yang dah ada uh, dia boleh buat kerja tersebut mengikut sop ataupun work procedure then uh, kita consider dia layak untuk digunakan sebagai technician lah uh, sebagai contoh uh, dia dah biasa untuk uh, maknanya kalau untuk uh, Uh, tukar tayar okey so kita dah ada SOP uh, nak tukar tayar macam mana okey mula-mula kena buka apa kena buat apa ataupun uh, untuk uh, nak check tayar tu sama ada dia pecah ke ataupun tidak so kita dah ada well defined punya uh, activities so dan uh, dah dah ada uh, macam mana cara step by step nak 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 uh, nak monitor tayar tersebut ataupun nak diagnose tayar tersebut So itu adalah technician. So manakala untuk uh, uh, engineering technologies, so kita lebih kepada okey mungkin kita nak tengok kesesuaian tayar tersebut untuk kereta tersebut. Okey, ataupun mungkin mengikut uh, cuaca uh, setempat. Uh, jadi uh, dekat situ kita mungkin memerlukan some of the advanced tools uh, yang akan lihat okay uh, kalau tayar bunga macam ni sesuai ataupun tidak uh, dalam uh, keadaan cuaca hujan. Okey kalau tayar bunga macam ni okey sesuai ataupun tak untuk uh, jalan yang yang apa kita kata berlopak and so on. So which is is required the analytical tools. Okey. Uh, so itu adalah on engineering technologies. Okey uh, so now kita uh, lihat uh, on the broadly defined problems. Okey. So uh, untuk uh, SP kita ada tujuh SP just the same uh, macam yang lain uh, sama juga dengan uh, WP ataupun uh, DP so sama je. kita ada tujuh Okay. dan uh, syarat untuk kita nak menyatakan bahawa uh, aktiviti tersebut ataupun uh, problem tersebut adalah uh, broadly defined problems so IEA meletakkan ada uh, certain karakteristik yang perlu yang perlu dicapai kalau kita tengok dalam ETAC standard 2020 dia letak uh, minimum kena ada uh, 3 SP huh? so 3 SP yang mana kalau kita baca ni ini saya punya pen okey sorry okey uh, minimum dia kena ada 3 SP so uh, SP1 and sum or all okey bila SP1 and sum or all so bermakna sum dekat sini dua So ini satu. Jadi satu tambah dua, minimum kita perlu ada tiga. So tiga ni apa? Tiga ni adalah karakteristik. Okay. Yang nak menyatakan bahawa okay, assessment ni memenuhi definasi broadly defined problems. Okay. So apa dia SP1 hingga SP7? So SP1 lebih kepada depth of knowledge. SP2 lebih kepada conflicting requirement. So SP3 lebih kepada depth of analysis. SP4 terminology of issues. Uh, SP5 extent of applicable codes, SP6 lebih kepada extent of stakeholder, so SP7 lebih kepada interdependence, okay. So persoalan dia uh, kita biasa guna Bloom taxonomy, right? Okay, kita biasa guna Bloom uh, taxonomy. So sekarang ni kita ada satu lagi problem solving characteristic. Okay, mungkin uh, okay, saya open uh, untuk discussion dulu. Uh, boleh tak kita gunakan bloom taxonomy untuk dijadikan sebagai kayu ukur uh, broadly defined uh, problem solving so ada pandangan ada pandangan daripada peserta boleh tak kita gunakan bloom ni sebagai uh, kita kata macam uh, guideline untuk kita nak katakan okey soalan ni ada uh, broadly defined punya uh, engineering problems So ada mana-mana peserta nak nak bagi pandangan? pada peserta eh boleh unmute unmute mic masing-masing kalau ada soalan. Kalau nak tanya dekat bawah chat pun boleh. Ada pandangan? So sebelum kita pergi siapa ada sini? Saya pun tak nampak. Tak ada. Tak ada wakil FTKMP ke, FTKEE ke. Ya, ni masalah Ya ha, tua. Siapa ni Dr. Wan ni? Eh? Apa, tak tak dengar sangat eh? Dengar tak? Saya punya mic ni problem tu dengar tak? Uh, Dengar Iman. tapi Dr. Sayut-sayut. Dr. Iman. Dr. Iman. Oh, okay. Mungkin soalan Dr. Zahar tu, okay, saya uh -huh. kalau pandangan saya lah. Tim uh, daripada uh, step yang kita buat lepas pun, dia tak ada okay. bagi okay. specific guideline. So, hmm. dengan kata lagi lagi, okay. kalau belum ni kita nak pakai sebagai record pun boleh. Sebab kenapa? Step hmm. lebih dia tak bagi guideline yang jelas. So, hmm. maksudnya kita boleh ambil lah sebagai guideline. Kalau dia dah keluarkan guideline yang jelas, mungkin yang hmm. ni dah jelas. Nak okay. Okey, terima kasih uh, Dr. Ilman. Ada yang lain lagi? Ada panel yang lain? Eh uh, peserta yang lain ada nak bagi pandangan? Tak apa, tak ada, tak ada masalah. Kita just uh, sharinglah eh uh, petang ni. Okey. So, kalau ada. Tak ada eh. <laughs> Okay, uh, so uh, basic principle yang kita kena tahu, okay, pertama kita kena tahu perbezaan antara uh, Bloom's taxonomy dengan uh, uh, SP uh, broadly defined uh, characteristic. Okay, so itu benda pertama yang kita kena tahu. So, Bloom taxonomy ni adalah satu kaedah untuk uh, kita nak uh, bezakan level, uh, kita kata, uh, difficulty levels of uh, questions ataupun uh, assessment lah. So normally uh, kita guna so kita akan kata okey ini uh, C6, C5, C4, C3, C2, C1 right? Ataupun kalau kita pergi uh, dalam uh, hots ataupun lots tu kita akan kata okey normally hots dia akan bermula daripada uh, sama ada CO4 ataupun CO3 ke atas. Okay, so ini kita akan namakan sebagai hot. Okay, yang bawah ni kita namakan sebagai lots. Okay. Ada juga. Ataupun uh, instead of bloom, kita ada juga uh, uh, keedah, uh kita kata level of uh, silo. Okay. So which is, uh, is going to be different uh, taxonomy uh, daripada bloom. Okay. So penggunaan bloom ni adalah untuk membezakan difficulty of questions. Okay. Difficulty of questions. So kalau kita dah biasa guna dekat UTM, kita guna bloom untuk membezakan Uh, kita kata difficulty of the questions tak ada masalah kita boleh maintain, okay? Kita boleh maintain penggunaan belum tersebut untuk membezakan uh, kita kata uh, difficulty levels of the questions, okay? Uh, tapi kita kena tahu uh, problem uh, broadly uh, sorry eh, broad, uh, broadly defined engineering problems karakteristik dia bukanlah merujuk kepada difficulty of the questions. Okay. Uh, broadly defined engineering problem characteristic dia adalah melambangkan uh, kita nak bagi tahu okey soalan ni memenuhi kriteria uh, broadly defined engineering problems. Okey. Dia bukan uh, dia tak semestinya diterikat pada uh, difficulty punya level. Uh, sebenarnya uh, apa ni uh, broadly defined ni dia boleh jatuh pada C2, dia boleh jatuh pada C3. In fact, untuk C1 pun dia boleh. Okay. Dia tak terikat kepada uh, level of blooms. Okay. Tetapi kalau kita nak jadikan uh, guidance mungkin uh, peringkat apa ni, fakulti ataupun uh, peringkat jabatan kita, okay. Uh, kita nak set uh, soalan kita yang bila kita nak katakan dia uh, adalah uh, broadly defined engineering problems. Kita kata okay, uh, minimum dia kena C, C3 ke atas. Okay, let's say kita kata C3 ke atas. Boleh tak ada masalah. Tetapi uh, spirit uh, uh, spirit, uh, spirit broadly defined characteristic ni bukanlah untuk uh, bagi definasi uh, difficulty of the questions. Dia lebih kepada nature of the questions. Uh, so sebab tu uh, kita lebih pergi kepada nature of the questions instead of kita just cakap level of the questions. Okay? Sebab uh, kita nak membezakan Uh, soalan uh, nature of the questions untuk engineering dengan engineering technologies dan juga uh, diploma. So itu itu uh, purpose of uh, apa ni um, uh, problem solving uh, characteristic. Okay. Uh, so bermakna uh, dia tak terikat kepada Bloom's lah. Okay. Tetapi kalau kita nak jadikan Bloom's ni sebagai guidance tak ada masalah. So it's up to us. Okay. Okay, so oh. Dr. Azhar nak tanya sikit boleh? Sorry okay, boleh. <laughs> so meaning that yang SP ni is basically kira macam apa what is the involvement apa yang involved in that uh, assessment of activity Kalau Betul. maksudnya belum tu level of thinking kan Maksudnya yeah. how much level thinking daripada the lowest one to highest one So SP Betul. ni macam what what is involved macam activity activity yang perkara yang uh, kena involved dalam that what you call assessment ataupun activity. Betul. So uh, betul uh, Dr. K. Maknanya karakteristik uh, ni dia just uh, elemen yang perlu ada dalam uh, assessment ataupun activity tersebut untuk membolehkan kita kata okay uh, nature of the questions tersebut dia ada uh, broadly define punya problem uh, problem punya nature. Okay. Tetapi dia tak semestinya uh, Uh, kita kata kepada higher level punya uh, uh, difficulties lah. Cuma kemungkinan uh, dia akan coincidentally, huh? coincidentally. Contoh dia uh, untuk kita kata uh, dia adalah uh, problem solving karakteristik. So salah satu karakteristik dia adalah depth of analysis required. Okay. Jadi kalau kita pilih SP3. So of course automatically bila kita pilih SP3 dia akan terikat kepada at least uh, apa ni C4. Okey. Tetapi saya boleh tak pilih SP3. So saya just pilih okey SP1 wajib. Okey, SP1. Kemudian uh, saya bagi soalan okey ada conflict sikit SP2 dan satu lagi saya bagi okey mungkin uh, just about the uh, extent of applicable codes. So bila saya apply 3 ni, Oh sebenarnya soalan saya boleh C3 dah boleh dah. So saya tak boleh C4. So dia just about the characteristic of the question. Okay, tetapi uh, kalau jabatan nak letak so itu terpulang kepada jabatan. Okay cuma kita kena faham uh, blooms is not the uh, problem solving characteristic. Uh, problem solving characteristic is not the uh, blooms level. Okay it's not the, the uh, kita kata difficulty of the question and so on. Okay boleh ya? sebab ada ada setengah apa sebenarnya dia macam agak confuse bila pergi pada uh, problem solving karakteristik ni dia rasa macam uh, ini uh, soalan tu mesti high order uh, jadi uh, masalah timbul bila kalau soalan untuk tahun satu tiba-tiba dia terus semua pergi design soalan satu semua pergi apa uh, evaluate and so on so which is some, dia punya spirit tak tak kenalah okay sebab spirit asal Sorry, uh, spirit asal dia, dia nak membezakan antara uh, engineering, engineering technologies dan dan juga diploma. <coughs> Sorry. Okay. So now let's uh, kita lihat uh, lebih detail uh, dalam SP ini. So SP kita ada tujuh macam kita dah beritahu tadi. Uh, dia memerlukan ada elemen uh, depth of knowledge, depth of analysis, uh, range of conflicting and so on. So Uh, untuk SK, uh, sorry untuk SP, uh, saya pergi pada SP terlebih Saya tak buat comparison di sini. So uh, first uh, benda yang kita kena faham SK kita tadi kena betul lah. Okay? SK 4, SK 5, SK 6 dia kena betul. Maknanya uh, content SK kita tu adalah content teknologi, bukan content uh, first principle. Okay, yang itu kena betul. Jadi uh, bila yang itu betul, barulah kita boleh uh, dapat pemahaman yang betul. So bila SP1, so cannot be resolved without engineering knowledge at the level of one or more of SK4, 5, 6 and is going to support by SK3. So kenapa SK4, 5 dan 6? Okay. SK4 adalah specialized, maknanya bidang fokus kita. Uh, SK5 adalah uh, more on the... Uh, uh, kita kata untuk design ataupun uh, solution okey SK6 adalah tools okey jadi uh, untuk kita mana dia dia lebih kepada practical punya punya activities actually okey dan support by SK3 tu adalah fundamental engineering tadi lah. okey uh, so as long as dia ada elemen salah satu ni maknanya kita kata ada uh, SK4 ada SK5, ada SK6 ataupun ada SK3 ni. So, kita boleh consider part of dia uh, ada elemen SP1. Okay. Which is, is more the application of developed technology. Okay. So, itu uh, kriteria untuk SP1. So, untuk SP2, range of conflicting requirements. Okay. So, untuk engineering technologies, uh, as long as the activities ataupun assessment tersebut involve a variety of factors which may impose uh, impose conflicting requirement. Okay, So keywords dia di sini adalah conflicting uh, sorry conflicting constraint. So makna bila dia ada uh, constraint saja ada ada conflict uh, ada kita-kita macam limitation ke kita bagi ataupun ada uh, maknanya uh, perbezaan antara A dengan B apa semua which is some of the conflicting constraint dekat situ. So, yang itu maknanya kita kata dia ada elemen SP2. Okay. Now, bila uh, kita pergi pada uh, SP3 untuk uh, engineering technologies, kita kena baca words ni. Eh. Uh, bila kita kata depth of analysis required, okay, uh, soalan tersebut ataupun assessment tersebut boleh diselesaikan dengan menggunakan well-proven analysis teknik so bila kita kata well proven analysis technique maknanya uh, teknik tu adalah teknik yang yang uh, commonly used okay? maknanya teknik tu dah dah adalah existing method kita kata existing method ataupun existing procedure ataupun uh, existing uh, standard okay? maknanya kalau based on standard yang ada based on procedure yang ada based on the uh, formula yang ada so dia boleh selesaikan masalah tersebut okay? tetapi kalau untuk engineering So engineering dia berbeza. Kalau purely engineering, dia tidak boleh diselesaikan dengan menggunakan existing method. So dia kena uh, uh, WP3 untuk engineering. Dia memerlukan critical thinking, dia memerlukan uh, kita kata uh, mencari solution yang di luar daripada kebiasaan. Uh, so itu uh, kita kata uh, yang membezakan difficulty level of engineering And also engineering technologies, Okay. So uh, problem solving characteristic ni dia nak membezakan dua tu. Maknanya perbezaan difficulty untuk uh, purely engineering dengan engineering technologies. Okay. So dia bukan in terms of uh, apa ni kita kata uh, soalan final punya uh, difficulties lah. Okay. So SP4 sama juga. Uh, as long as uh, issue tu adalah issue yang Ataupun problem tu uh, agak familiar, uh, biasa berlaku, dan benda tu boleh diselesaikan dengan, dengan menggunakan well accepted way. So bila kita kata well accepted ways ni, maknanya uh, sama ada existing standard, okay, uh, existing uh, methodology, okay. Uh, so ini ini yang kita maksudkan lah. Okay. Uh, SP5 extent of applicable codes. Okay. So dia boleh jadi partially outside this encompassed by standard or code of practice. So let's say ada satu isu tu. Uh, dia tak boleh selesaikan kalau dia just baca kepada standard tersebut. Uh, kemungkinan daripada standard tersebut ada uh, certain part daripada standard tersebut yang tak dinyatakan macam mana nak solve benda tersebut. So dia memerlukan sedikit uh, kita kata macam uh, innovation di situ untuk selesaikan masalah tersebut. Tetapi dia masih follow standard. Okay, dia follow standard cuma ada sebahagian saja daripada standard tersebut yang yang dia olah. Kalau untuk engineering, so dia memang outside terus. Dalam standard ataupun uh, dalam code of practice tu memang tak ada langsung. Uh, dan dia perlu cari solution. Uh, so itu uh, difficulty levels of engineering. Okay. So sama juga untuk uh, SP6, now sekiranya dia melibatkan uh, state, uh, beberapa complex stakeholders, okay? Ataupun SP7 dia melibatkan sebahagian ataupun uh, sistem dalam complex engineering problem. So contoh dia apa? Contoh dia okey uh, kita ada satu kereta, ada masalah uh, kereta tu ada masalah, so masalah tu mungkin melibatkan banyak parts. Okey. Uh, ada masalah engine, ada masalah Benda yang uh, masalah tersebut adalah uh, interconnected each other. Okay? Uh, tetapi bila untuk engineering technologies ni, uh, dia tidak perlu mencari solution untuk kesemua part. So dia just salah satu bahagian saja. As long as dia boleh solve bahagian tersebut, so dia consider dia dah ada elemen SP7. Now, SP1 hingga SP7 ni again, macam saya beritahu tadi, dia adalah characteristic dan dia bukan level of difficulties of D uh, final uh, exam exam questions. Okay. So SP1, SP2, SP3, SP4, SP5, SP6, SP7 juga bukan level. Ha, maknanya uh, SP2 bukan lebih susah daripada SP1, SP3 lebih susah daripada SP2 dan so on. So uh, SP2, 3, 4, 5 tu it just characteristic. So kita boleh ada uh, SP1 wajib. So kita boleh ada SP2 kita boleh terus jump SP7. Kita tak perlu ada SP3, tak perlu ada SP4, tak perlu ada SP5, SP6. Okey. Ataupun kita boleh ada SP1. Okey, kemudian kita terus ambil SP5, kita ambil SP7. Okey. Ataupun mungkin kita nak ambil semua, tak ada masalah. Ha, tapi dia bukanlah a uh, equip level lah macam belum tadi kita ada a uh, first a uh, C1, C2, C3, C4. Yang mana C, uh, C4 lebih tinggi daripada C3 C3 lebih tinggi daripada C2 Dan so on. Okay. Tetapi dalam Characteristic tak. Ha, dia tak terikat Macam tu. So it just about the uh, Element of uh, Problem solving Okay uh, So ini mungkin uh, Contoh detail. Uh, saya rasa Mungkin saya tak nak sentuh sangat uh, Kita mungkin boleh pergi Pada discussion nanti uh, sebab nota nota kita dah share eh KA eh ya, dah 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 share dah ha okey so uh, sebab benda ni sama aje macam just repeated again cuma uh, dia ada explanation more details lah so contoh dia uh, bila kita nak apply SP1 so we know that uh, SP1 ni dia memerlukan a uh, sama ada SK3 SK4 uh, SK5 SK6 okey yang mana memerlukan Uh, knowledge yang knowledge ni we gain from course learning uh, course ataupun learning activities eh, dalam dalam uh, kita punya kelas and so on. Okay. So dan knowledge yang diperlukan uh, untuk dianggap sebagai SP1 adalah knowledge yang berkaitan principles ataupun apply procedure ataupun methodologies. Okay. So contoh uh, soalan yang kita boleh bagi adalah dalam soalan tersebut Uh, pelajar perlu apply some of the uh, theoretical knowledge yang uh, lebih kepada prinsipal ataupun apply prosedur untuk menyelesaikan masalah tersebut. Okey. Uh, manakala untuk SP2, so dia involve variety of factors, Okey. Uh, which may impose conflicting constraint. So bila kita nak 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 kata, okey soalan ni ataupun assessment ni ada elemen SP2. So kita boleh tanya uh, persoalan yang kita boleh tanya adalah what constraints are placed to resolve the problem. So constraint apa yang kita letakkan dalam soalan tersebut. So constraint apa limitation apa yang kita letakkan dalam assessment tersebut? Ada ataupun tak ada. Okay, Kemudian ataupun what conflicting demand in developing a design ataupun technology. So ada tak apa demand uh, uh, conflicting demand yang kita letak? Contoh dia apa? Contoh. Okey, uh, kita minta uh, dalam soalan kita bagi tahu okay? Uh, kita minta pelajar kita uh, buat improvement kepada uh, kita a uh, motor uh, motor tersebut so yang mana sebelum ni 50 rpm kita nak dia improve menjadi uh, 60 rpm okey uh, dan uh, 60 rpm ni uh, kita minta okey uh, uh, dengan menggunakan uh, limitation uh, Uh, pop, uh, apa ni uh, Bateri yang ada uh, so mungkin that that is some of the completing uh, requirement lah tapi benda tu dah ada so dan dia tahu okey uh, untuk increase uh, speed so apa yang dia perlukan adalah dia perlu increasekan current right so bila uh, kita bagi current yang tinggi maka uh, motor tu dia boleh speed dengan lebih laju now benda yang dia kena lihat adalah macam mana dia nak increasekan current tersebut uh, so itu adalah some of the conflicting requirement lah yang kita letak dalam uh, activity ataupun soalan tersebut. Okay. So how how the constraint were identify? Uh, dia boleh jadi uh, part of the brief. Maknanya dekat uh, kita punya introduction of our questions tu dia dah ada. Uh, kita dah bagi tahu uh, limitation tu ataupun uh, dia boleh datang selepas uh, diselesaikan. Let's say uh, soalan satu dia ada ABC. Okay. So selepas uh, jawab soalan 1 okey baru uh, dekat soalan B tu okey baru kita bagi constraint tersebut uh, contoh dia apa contoh okey bila dia buat calculation apa semua dia dapat uh, jawapan dia uh, untuk motor tadi okey uh, dia kena increasekan uh, uh, current uh, daripada let's say 1m kepada uh, 3m okey Now bila dia dah increase current daripada 1m kepada 3m So, now bila sampai soalan B, kita beritahu, okay, apa akan berlaku sekiranya uh, kita uh, increasekan uh, daripada 3M kepada 10M. So, which is that is the constraint come later, maknanya uh, limitation ataupun uh, requirement tersebut dia datang selepas dia dah jawab soalan nombor 1. Okay, so itu boleh juga kita-kita uh, ni ataupun dia boleh something yang kita tak nyatakan dengan jelas dalam soalan tetapi dia ada, Uh, uh, some of the, uh, kita kata macam loose information lah dalam soalan tersebut, Apa nanti kita lihat uh, some of the examples lah, Okey. kemudian yang tiga tadi, depth of analysis, so what are guidance or constantly given to develop the solution, uh, design ataupun technology, so dia boleh jadi multiple uh, solution, ok uh, familiarity so, so, sejauh mana uh, uh, masalah itu pernah berlaku okay. Ada tak orang lain dah pakai uh, ataupun uh, boleh tak uh, problem tersebut diselesaikan dengan menggunakan uh, well understood uh, method ataupun practices. So benda ni uh, kita boleh tanyalah. Okay. Uh, applicable code. So saya cepat sikit sini. Okay. Okay. Uh, now at the end apa yang kita kena buat adalah bila kita dah uh, siap soalan so kita kena uh, check lah maknanya. Uh, kita buat uh, some of like moderation so let's say uh, kita kata activities ataupun soalan yang kita buat tu uh, let's say kalau soalan tu okey dia ada PO2 okey so dia map pada PO2 so bila map PO2 automatically kita kata okey dia mesti ada uh, broadly defined punya problems so now uh, untuk ni selain dia map pada PO2 uh, dia melibatkan knowledge mana so let's say dia melibatkan knowledge Uh, SK3 uh, sahaja ataupun mungkin SK3 SK4. Okay. Now sekarang dia uh, kita dah ada SK3 SK4. So in order untuk kita nak jadikan soalan tersebut uh, berbentuk broadly defined. Okay. So kita kena ada at least SK3 ataupun SK4 SK5 ataupun SK6. Right. So bermakna bila kita ada SK3 SK4. Nah bermakna kita boleh ada uh, SP1. So yang mana memerlukan knowledge lah okay, untuk selesaikan masalah tersebut. Now bila kita dah ada mapping ni jadi uh, kita sebagai pembuat soalan ataupun kita sebagai uh, moderator uh, untuk soalan tersebut. So kita kena lihat pula ada tak lagi at least dua elemen lain dalam soalan tersebut ataupun dalam aktiviti tersebut. So ada tak at, uh, uh, kita kata conflicting requirement punya isu. Maknanya bila kita kata SP2 ni dia reflect balik ha, pada yang penjelasan SP tadi lah maknanya uh, dia ada uh, conflict requirement ataupun constraint. Okay, ada ataupun tak ada. Let's say kalau ada. So then kita tick. Okay, so kita perlukan satu lagi. Uh, apa lagi yang ada? Okay, soalan tu dia uh, dia memerlukan something depth of analysis ke ataupun uh, just pakai formula dia boleh dapat jawapan. So, kalau dia just pakai formula boleh dapat jawapan then dia tidak memerlukan depth of analysis lah. Okay. Uh, so, kalau SP3 tak ada, okay kita tengok. Ada tak SP4, 5, 6 ataupun 7 dalam tu? Bila kita tengok, okay, oh dalam soalan tu uh, dia mungkin melibatkan extent of stakeholders. Okay. Sebab mungkin soalan tu dia melibatkan uh, kita kata uh, third party, uh, pengguna uh, yang melibatkan cost ke apa semua. Okay. Then kita boleh Nyatakan ok so sekarang ni soalan tersebut kita dah map pada SP1, SP2, SP6. Ok bila dah map ini, ok barulah kita kata ok now soalan tersebut uh, memenuhi kriteria uh, broadly defined uh, problems. Ok uh, so this is uh, uh, macam mana cara kita uh, checking lah ataupun kita buat moderation. So kalau tak silap saya uh, untuk uh, FTK MP dan juga FTK EE Uh, kedua-dua fakulti tak silap saya yang uh, apa ITAC visit baru ni dia kena soalan uh, tak silap saya ada concern yang berkaitan dengan uh, tidak kelihatan uh, SP dan juga TA ya, dalam dalam uh, dalam assessment okey so one of the issue macam ni lah maknanya kita ada mapping uh, tapi kita tak tak ada proof yang tunjukkan okey bahawa soalan kita tu ada element of a uh, uh, kita-kita uh, broadly define Okay. so bila panel tanya apa uh, uh, syarat yang terlibat so pesyarah pun tak boleh uh, bagi tahu okey uh, oh soalan ni ada SP berapa SP berapa and so on so mungkin dekat situ uh, yang yang apa panel uh, ni lah, panelize lah jadi untuk mengelakkan the same issue so mungkin kita boleh letakkan uh, some of the Uh, bagi setiap soalan tu kita just letakkan uh, kita kata macam moderation tick macam ni lah so that uh, next time kalau orang panggil pun kita boleh recall balik oh soalan ni kita map pada SP1, 2 dan 6 jadi uh, mudah untuk kita kita nak nak jawab lah bila-bila ditanya nanti Okay so now persoalan seterusnya how to address broadly defined engineering problem in assessment okay. So kita dah nampak beberapa karakteristik tadi. So sekarang ni kita nak tengok uh, macam mana kita nak address uh, SP semua tu dalam dalam assessment. Of course uh, kalau untuk FYP, IDP ataupun capstone ataupun uh, industrial training rasanya tak ada masalah. Okey, benda tu macam agak uh, agak mudah uh, untuk untuk kita nak uh, nak adakan uh, uh, semua uh, problem solving punya karakteristik. So in fact mungkin uh, FYP kita boleh ada ke tujuh-tujuh uh, karakteri, uh, karakteristik tersebut. Termasuk juga IDP ataupun capstone uh, dan juga IT. Okay, tetapi problem dia bila, problem, uh, problem dia berlaku bila kita nak letakkan dalam quiz, dalam test ataupun final exam. Okay. Sebab apa? Bila kita nak implement dalam quiz, test ataupun final exam, the main issue adalah uh, The main issue adalah uh, time constraint. Okay. Uh, sebagai contoh. Uh, quiz biasanya kita ambil la, uh, masa berapa lama untuk buat quiz. Okay. Uh, biasa kita ambil okay, 5 ke 10 minit. That that is maximum. Okay. So kalau lebih daripada 10 minit tu makna dia bukan quiz lagi dah. Okay. Dia dah bukan quiz. Okay. Sebab uh, kita tahu bahawa uh, quiz and everything ni sebenarnya dia ada SLT dia. So dia ada calculation SLT okay so kita tak boleh simply uh, just tambah uh, benda tersebut so kalau soalan 5 minit uh, sorry uh, masa yang kita bagi 5 minit tiba-tiba soalan kita tu uh, kita bagi berbentuk uh, yang yang ada kita kata uh, problem solving uh, characteristic dan in fact kita tambah lagi difficulty of the questions yang mana dia pergi sampai uh, C4 C5 so pelajar memerlukan masa untuk understand all the concept and so on sebelum dia menjawab jadi 5 minit tak cukup. Bila ataupun 10 minit tak cukup untuk dia nak menjawab. okay? So isu dia apa? Isu dia bila uh, assessor datang, dia tengok eh uh, kita punya SLT untuk quiz 10 minit. Tapi soalan kita ni sebenarnya nak menjawab soalan quiz tersebut memerlukan lebih daripada 10 minit. So which is something yang uh, dia akan kata bahawa uh, assessment kita tak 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 reflect kepada uh, SLT Okey sebab uh, kalau ikutkan binomial untuk jawab soalan tersebut mungkin memerlukan setengah jam tapi kita just bagi 10 minit dalam SLT uh, tapi memang dalam kelas kita bagi sampai setengah jam so which is uh, benda macam tu sebenarnya dia boleh uh, a lah on on our side okey so that's why it's better kalau boleh kita cuba elakkan mungkin uh, untuk degree punya level kita dah tak perlu quiz okey so quiz ni kita dah tak perlu untuk jadikan sebagai uh, summative assessment. Okay, summative assessment. Okay. Uh, apa yang saya maksudkan summative assessment di sini adalah uh, markah yang diambil kira untuk uh, kita kata pemberian grade. Okay. So mungkin uh, definasi summative dengan formative ni macam uh, macam yang saya bagi tahu sebelum ni ada beberapa school of thought. Okay. Uh, macam kita dekat UTM biasa kita guna dua-dua ni summative and formative. Kita ambil dua-dua markah kita combine dan dia akan at the end kita ada total 100%. Betul? Okay. Tetapi satu lagi definition. Formative ni adalah satu assessment yang kita buat just untuk menguji pemahaman pelajar kita. Okay. Tetapi markah kuis kita tak ambil kira untuk markah akhir. Maknanya dia bukan coursework. Okay tapi apa yang kita biasa implement dekat UTM ni biasanya mereka quiz ni kita jadi at least mungkin ada setengah 5% ataupun ada setengah 10% daripada 100% mereka kita Okay, so itu itu yang kita agak terikat so mungkin kita boleh elak daripada kita ada quiz so it's better kita ada banyak kita kata activities lah especially untuk engineering technologies. so mungkin kita lebih banyakkan assignment ataupun PBL punya konsep Okay, instead of quiz. Okay, uh, tapi mungkin uh, kita untuk engineering technologies kita tak ada isu sangat lah uh, dengan quiz. Okay, uh, sebab kita tidak ada macam mana EAC dia ada condition for passing. Okay, uh, kalau untuk purely engineering dia ada isu on uh, condition for passing. Okay. Okay, uh, so saya rasa saya uh, stop sini dulu. Boleh? Okay, kita take five dulu. Boleh boleh 3 uh, setengah So okay. and then after this kita akan lihat some of the example lah Okay Okay baik baik Alright terima kasih ya eh. thank you very much Attaqnu Azhar uh, Alhamdulillah so uh, kita punya sesi akan Berehat sebentar Untuk beri laluan kepada semua peserta uh, Coffee break ke tea break ke uh, Toilet break ya eh. So lebih kurang dalam uh, 10 minutes is that okay boleh Azhar. Okay boleh tak ada masalah Okay Alright, so kita akan kembali. Masa saya sekarang 3.26. So, kita akan kembali lebih kurang dalam pukul 3.30 atau 3.40 insyaAllah. Sebelum tu. Okay. Alright, terima kasih banyak teman. Okay, Syam tolong playkan video untuk exercise We often get asked which exercises are best to do at your desk. So I'm going to run you through a simple routine to do throughout your working day. Okay, so sebalik semua peserta, kita akan berehat sebentar dalam lebih kurang 10 minutes. So Isham boleh letakkan uh, yang intro tu eh, and then boleh belikan music background ni. boleh kita ni. Eh, okay, uh, assalamualaikum and welcome back ya. Eh. So Dr. Azah boleh kita continue. Boleh insyaAllah Okay So alhamdulillah terima kasih eh pada semua peserta. Uh, harap semua dah, dah makin dah refresh sikit untuk petang ni. So uh, ada ada sikit uh, pertanyaan, bukan sekak pertanyaan actually. Uh, Dr. Aliza hmm. ada nak show some comment based on uh, e ITAC punya visit dia ada dia berkaitan dengan SP, SK dan TA. So maybe uh -huh. kalau uh, penceramah Dr. Liza boleh request kata penceramah boleh bagi some quick uh, feedback macam mana. Uh, maybe Dr. Liza pun mungkin boleh tunjukkan komen program-program uh, BMMD, BMH dan yang dia ada lah. So maybe Dr. Liza pun mungkin boleh boleh open mic. Boleh, oh Dr. Liza dah share lah. Okay. Mungkin Dr. Liza. <laughs> Ah, ah. ah, kita nak pantas kan. Okey, silakan silakan. Ah, okay. <laughs> uh, assalamualaikum Dr. Nazaha. Jadi, yeah, like jap okay. saya tengah Saya tengah fahamkan buku benda depan hari ni. Okey. Okay. This is uh, saya ada beberapa. Cuma, ialah uh -huh. saya ada semualah sebenarnya, cuma nak tunjuk semua uh -huh. tak cukup masa kan. Okey. Uh, jadi saya untuk FTN, FTKMP, dia punya komen tu macam lebih kurang sama semua. Kau boleh saya tunjuk uh -huh. satu. Uh, ni untuk major concern yang ATKMK dapatlah. Ah uh -huh. uh, tentang OBE dia punya ah uh, comment ataupun feedback daripada panel macam ni. Okay. The program requires establishment of cost mapping to SK, SP and TA. Delivery okay. approach uh, imparted throughout the four years program should gradually build the knowledge profile and broadly defined problem skills and also broadly defined skills related to engineering activities. Yang hmm. ini lebih kurang uh, minta FTKMP tolong komen juga lah. Saya rasa semua sama program FTKMP. Cuma untuk program uh, FTKE berbeza sedikit. Saya ambil contoh hmm. satu, BEA. Ini yang BEA. Okay. Program requires lebih kurang sama uh -uh. Untuk BA lepas tu BEZ Macam ni comment dia okay. uh, Dia ada lah Dia ada sebut macam ada beberapa program yang um, Kurang eh uh -uh. Dia punya mapping tu SP dan juga TA Yang ini untuk BEEY Okay dia lebih kurang sama lah macam pattern mm -mm. tu kurang sama kan cuma ya lah. Uh -uh. okay. Jadi sebab ni dia, dia bagi uh -uh. lah, dia bagi major concern Okay untuk setiap satu program, uh -huh. baik terima kasih Okay, okay terima kasih Eh, uh, Tuan uh, Aliza Sebenarnya masa meeting tu saya ada <laughs> Okay <laughs> Boleh cerita lah okay, uh, Cuma yang untuk uh, elektrikal tu sebab kita buat hari lain Jadi uh, kita tak sempat nak uh, standardize untuk semua lah Okay, So dia isu dia uh, untuk uh, majority lah so saya kata majority uh, dapat uh, point yang sama uh, Dia letakkan major dekat situ adalah isu yang berkaitan dengan uh, Apa ni uh, SK, uh, SP dengan uh, TA okay uh, Masa apa dia apa yang berlaku so masa visit tu Uh, mungkin ada setengah program tu uh, panel dia, dia dia tak dapat detect. Uh, Maksudnya mungkin uh, panel yang datang tu uh, katalah uh, BEEN kan. Uh, mungkin masa tu panel tu nampak okey dia rasa puas hati uh, dengan apa uh, masa apa masa slot uh, masa dia check document and so on. Okey tapi bila dah uh, diorang ada uh, night meeting so dia akan kumpul Uh, kumpul semua program, dia akan meeting serentak so masa meeting serentak tu dia akan buat moderation so masa moderation tu lah uh, didapati bahawa uh, untuk uh, program dekat uh, FTKEE dan juga FTKMP so majority uh, walaupun ada setengah program tu dia dah cuba map mapping kepada SK, SP dengan TA uh, tetapi majority masih tak buat dan uh, yang dah ada mapping tu dia hanya stop pada mapping. dia hmm. okay. dia <laughs> uh, stop pada mapping. So bila dia orang tengok hmm. pada kita punya uh, assessment kita, kita declare dia ada elemen uh, SP1, ada SP2, ada SP3. Okay. Jadi uh, masa visit tu, uh, kadang tu dia orang akan pick beberapa file subject. Okay. So bila dia hmm. pick beberapa file subject, so dia akan tengok uh, soalan uh, nature of the questions. Okay. So bila dia tengok soalan tu kita kata okay soalan ni ada SP1, 2, 3. Tapi bila dia tengok uh, soalan tu. Uh, SP1 uh, SP mungkin ada. Tapi uh, conflicting requirement tak ada. Kita punya soalan hmm. mungkin lebih macam apa straight forward. Ya, maknanya kita bagi soalan uh, yang mana apa kita kata macam uh, dia tak ada nature broadly defined Uh, kita just minta pelajar kita masukkan formula Terus dapat, dapat jawapan Tapi soalan tu kita claim sebagai ada broadly defined punya Karakteristik uh, Okay uh, so uh, Bila dia tengok macam tu So uh, normally uh, panel dia akan panggil pensyarah lah Itu yang saya kata tadi uh, Normally dia akan panggil untuk uh, counter balik lah uh, Nak tanya pensyarah okay Kalau uh, kita dah claim kata okay soalan tu ada uh, Broadly defined punya karakteristik So dia cover uh, SP mana? So dekat mana yang kita kata uh, ada conflicting requirement? So dekat mana yang kita kata ada depth of analysis? Dekat mana yang uh, kita kata okay, kalau soalan tu kita kata dia ada standard of code, standard uh, of code, uh, uh, application. So dekat mana elemen tu? So dia dia nak tengok benda tu. Sama ada dekat uh, soalan ataupun mungkin dekat soalan tak ada tapi dekat jawapan tu pelajar kena kamuat dengan benda tersebut. Tapi bila dia check uh, benda tu, benda tu tak, tak berlaku. Okay jadi uh, sebab tu uh, dia letakkan uh, dekat situ maknanya dia dapati uh, isu utama dekat sini adalah isu OBE lah. Maknanya uh, normally kalau isu OBE ni memang dia akan jadi major. Uh, so that's why uh, walaupun kita nampak major sebenarnya benda tu tak adalah kritikal uh, mana sebenarnya. So it just about uh, Uh, next uh, maknanya in, uh, masa interim nanti so kita kena buktikan bahawa benda tu kita kita dah, dah ada lah so cara kita nak buktikan uh, macam mana yang saya buat tadi lah contoh tadi maknanya kita mungkin boleh buat ada satu moderation soalan uh, untuk setiap soalan tu dia ada tick ok yang ni SP berapa, ni SP berapa, ni SP berapa So that yang table t. tadi kan doktor aa uh, uh, betul yang, yang table tadi so bila kita ada yang tu uh, maknanya at least kalau Yelah sebab benda ni kan sometimes dia macam uh, kita kata apa uh, Kita agak-agak subjektif jugalah mungkin kita kata ada Conflict right. of requirement So uh, apa datang panel dia kata eh tak ada tapi as long as Kita ada mapping tu Jadi at least kita boleh defend dekat situ lah maknanya dia tak boleh dah sampai dia nak bagi kita apa uh, Concern dekat situ maknanya mungkin dia just part of improvement lah Kita ha. untuk FTKEI memang mapping ada cuma checklist tu tak adalah Ha -ha. Betul, implementation wise belum mendalam ha -ha, betul maksudnya komponen tu tak difahami sangat ha -ha. sebab baru doktor nur Azhar betul betul sebab saya saya tahu benda ni uh, In fact uh, untuk engineering pun kita tak fully lagi yeah so <laughs> macam uh. tak aci jugaklah tiba-tiba you all nak tengok kita orang <laughs> macam tu advance uh, juga kan sebab sebab <laughs> kalau engineering pun saya boleh kata majority engineering pun uh, kalau dia buat visit tahun lepas pun majority memang akan kena OBE Uh, sebab uh, sebab yang sebelum ni kita terselamat sebab uh, engineering punya program yang uh, datang visit tu sebelum 2020 ataupun uh, tak silap saya 2017 18 maknanya masa tu uh, implementation of uh, WK WKWP dengan uh, uh, apa ni WA baru baru diperkenalkan jadi dia bagi tempo jadi masa a uh, uh, purely engineering uh, pada 2017 18 lagi tu so dia orang tak berapa tengok sangatlah as long as uh, kita kata kita ada mapping uh, so dia boleh accept masa tu tapi bila engineering technologies ni dia datang masa tahun 2021 maknanya dia consider benda tu dah dah agak mechet uh, sebab uh, manual pertama dia keluar yang berkaitan dengan ni adalah pada uh, uh, standard pada 2000 Uh, tak silap saya 2019 lepas tu dia akan buat satu lagi 2020 uh, jadi uh, dia consider benda tu dah habis satu tahun punya uh, untuk untuk apa pemahaman uh, so so itu yang uh, apa FPKEE dengan FPKMP kena kena isu tersebut lah tapi benda tu uh, dia tak ada tak ada uh, dia tak besar sangatlah actually as long as kita boleh tunjuk evidence macam tadi So, should be masa interim nanti, uh, kita just bagi ni lah, bagi dokumen yang kita dah buat apa, moderation and so on. So, should be benda tu boleh close lah. Majority nampak kan, nampak dengan interim kan. Belum dapat keputusan ni, ke apa ni? <laughs> uh, dia uh, sebab final final meeting bulan 11, uh, decision, decision meeting bulan 11. Uh, tapi kalau based on uh, kita boleh uh, mana kita boleh estimate lah dia akan dapat 6 tahun ke Betul. uh, 3 tahun tu based on berapa concern yang kita dapat Kami agak interim lah untuk semua FTK uh, Cuma uh, kalau kita dapat interim okay, So kita kena hati-hati bila kita dapat interim Semua concern tu kita kena close dalam masa 3 tahun okay. So kalau concern tu tak close dalam masa tiga tahun So kita punya akreditasi tu akan ditarik Maknanya New uh, cycle kita dapat, Betul uh, Maknanya dia, dia kena begin from zero balik lah Kena hantar balik uh, sel penuh Dia akan datang balik and so on Tapi kalau kita dapat Tiga uh, tahun Sahaja untuk this round uh, Benda tu sebenarnya lebih baik sebenarnya uh, Maknanya Lepas 3 tahun, kita akan apply uh, continue. So continue ni dia boleh 2 plus 1. So bila 2 plus 1, let's say kalau ada satu concern yang tak close, so kita masih boleh dapat 2 tahun. So instead of tak tak dapat langsung. Tapi kalau interim tadi, kalau dia bagi 6 tahun dengan interim, hmm. so lepas 3 tahun a uh, masa interim tu kita tak dapat close, let's say ada 5 concern, 4 uh, close, 1 tak close. So automatically kita just dapat 3 tahun saja. So kita kena apply for new cycle. so which is yang lagi-lagi sebenarnya lagi-lagi susah Benat. lah. Mm -hmm. cuma majority IPTA dia dia rasa tonok bila bila dapat 6 tahun dengan interim. cuma <laughs> of course lah daripada segi cost dia murah sikit lah. Tapi murah pun dalam rasa dalam 1000-2000 macam tu je kot. In terms of operation. Rasa so, Dr. Ilman ada nak tanya tu. Ya yeah, Datuk Ilman, mungkin uh, boleh boleh on mic saya tak uh, mungkin kurang faham. Tadi uh, mic tadi dia problem kan? Ada ada masalah sikit ni. Kan? Uh, dia uh, tanya okay. concern, adakah concern tu sama dengan major, minor atau dan OFI ataupun mana-mana. Okey, uh, concern tu dia uh, dia akan bergantung kepada major ataupun minor. Uh, OFI tu dia tak consider lah. OFI tu something yang kita kena take action before next uh, cycle lah. Okey. Ah uh, maximum dia akan ada 6 concern. Okay, so concern pertama adalah berkaitan dengan OBI. Uh, kemudian uh, dia akan pergi kepada academic curriculum. Yang ketiga dia akan pergi kepada uh, apa ni uh, student. Yang keempat dia akan pergi kepada uh, staffing. Kelima dia akan pergi kepada facilities. Yang keenam dia akan pergi kepada QMS. Okay, uh, so. Uh, daripada 6 tu 6 tu dia satu yang besar so bawah dia ada anak-anak okey let's say yang contoh a uh, Dr. Aliza bagi ya so mm -hmm. contoh ni uh, kita ada major concern on uh, OBE okey so bermakna dalam ni kita ada satu sahaja major concern yes okey mm -hmm. so, okey contoh lain ya, lain pula ha uh -huh. so bila satu saja major concern uh, by lah. So saya kata by default sebab uh, bila meeting uh, council nanti dalam bulan 11 So anything can happen lah sebab dia bergantung kepada keputusan council Okay tapi by default maknanya based on apa kita punya uh, rubrik kita So kalau concern tu satu saja, maka dia akan dapat uh, 6 tahun lah 6 tahun dengan interim Okay cuma isu dia dalam uh, OBE ni kita ada ABCDE So let's say uh, A kita close, B kita close, C kita close, D kita tak close. Just partially close. So automatically dia akan consider OBE tersebut tidak close. Oh, jadi okay. uh, maknanya bila interim, walaupun A, B, C close, okay, tapi D tak close. So automatically dia akan tarik balik lah. Uh, daripada 6 tahun just akan jadi 3 tahun sahaja. So kita kena apply new cycle so uh, itu itu cara ni lah. Cara punya. Satu lagi ni. yang ni kiraan kalau nak tengok contoh lah. Okay, uh. So kalau yang ini dia akan consider dia ada satu major dengan dua minor. Okay. Uh, dia dia ada weightage yang berbeza lah. So kalau uh, walaupun kita tak ada minor tapi kita ada dua major so automatically uh, dia boleh jadi enam tahun dengan interim. Pastu kalau dua major tambah satu minor uh, dia terus jadi tiga tahun. Okay. Uh, ataupun uh, kita boleh ada satu major dengan uh, empat minor uh, Dia akan jadi uh, enam tahun lah. So dia dia ada dia punya weightage dia lah uh, So dia. kalau saya tengok yang ini uh, Yang ini masih boleh dapat enam tahun dengan uh, interim lah uh, Tapi okay. macam hmm. saya kata bergantung lah kadang tu uh, Masa kaunsel nanti tiba-tiba ada kaunsel dia pick Isu-isu lain Dan masa tu kita tak dapat defend jadi uh, mungkin yang minor dia boleh jadi major Ataupun uh, sometimes yang major tu dia boleh keluarkan terus Dia bergantung pada council punya meeting lah Yang akan masuk defend tu de dekan eh? Uh, iaitu bergantung pada university So ada <laughs> yang hantar dekan, ada yang hantar pengarah PPSKR So ataupun ada dua-dua uh, So bergantung lah pada kita punya team kalau UTAM ni Uh, KJ ke, KJ dengan dekan ke ataupun apa pengarah PPE SKR dengan dekan ke? Saya pun tak tak pastilah. <laughs> Antara Dr. Khairul. <laughs> okay, terima kasih okay, okay. so, Azar. okay, sama. Okay, so okay. terima kasih Dr. Aliza. Alright, ada apa-apa soalan lagi ke daripada peserta? Any more question? Kalau tak ada mungkin Dr. Azhar ada lagi nak continue. Bagian nanti. Okay. Uh, Okay, so saya uh, kalau tak ada, tapi kalau ada just uh, interrupt lah. Huh? Sebab uh, yang ini pun lebih Aduh. pada discussion. Okay. Assalamualaikum. Dr. Anu'ah. Carol. Yes, silakan. Tak ada. Dr. Syed. Ya. Dr. Syed, Rostan, Hello, rostan. Yeah. So, yeah, yeah. rostan, rostan. <laughs> Dekat, dekat. Oh, oh no, sorry sorry. <laughs> boleh boleh kuat sikit mic kata. Ah uh, ni. Pakai. Tak dengar. Okey, so just nak uh, yeah, yeah. just nak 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 sebenarnya nak minta bantuan jugaklah. Uh, item item ni item baru even saya rasa kalau panel-panel ETAC pun mungkin a uh, rasanya benda baru lah ni tak tahu uh, sangat benda-benda ni mungkin a okay. uh, let's say kalau kalau FTKMP FTKE panggil a uh, panggil Dr. Adla untuk mai kita buat workshop <laughs> boleh ke selepas kita buat mapping selepas kita buat mapping di peringkat fakulti kita uh. minta a uh, Dr Azhar macam a uh, evaluate balik lah kita punya mapping takut salah <laughs> tu je next insyaallah coming soon lah bukan sekarang lah mungkin uh, selepas, lah. selepas this semester ke lepas kita settle uh, final exam insyaallah boleh tak, thank you, thank you. Nah, tapi <laughs> tapi kalau tak silap saya dekat apa FTK EE dengan FTKM P pun ada ada ni kan ada yang jadi panel kan oh yang bercakap tadi Itulah, ha. Uh, panel pun tak apa uh, uh, nak expert sangat <laughs> sebab dia benda, -benda ya, baru. Ya, dekan pun lah. dah jadi panel <laughs> kan. Atas terus <laughs> ha. Gagal <laughs> okay, kan eh, lah, boleh ya. boleh. Cuma betul lah uh, benda ni sometimes it's quite new macam effect, uh, uh, saya pun masih kita kata time to time lah kita refresh kita punya knowledge. Okay. Cuma uh, kita tak nafikan ada tengah panel uh, yang yang akan pergi visit tu ada setengah tu pun macam uh, masih masih agak baru uh, dengan istilah tersebut apa semua so uh, tapi at least kalau kita kita dah tahu jadi maknanya kita boleh lah uh, masa dia datang tu kita boleh uh, defend lah some, some of the issues yang yang kita tahulah okey okay brother thank you thank you tentu okey sama <laughs> Okay baik ada soalan lagi Okay terima kasih uh, Dr Ustaz hmm Baik, baik. Okey, Dato' Azhar mungkin Dato' okay. boleh continue. Alright. Boleh, boleh minta Dato' Azhar pindah ke? Tiga ii. Ya, sekarang apa? Office pun tak <laughs> masuk setahun <-winna> lah <laughs> ni. kita request lah. Kita request dengan Tiga ii. <laughs> uh, kita request <reka> lah. <laughs> tujuh, <laughs> tujuh. <laughs> kita sekarang ni dah dah apa? Dah tak nak pegang-pegang apa lah. Kita nak jadi freelance. Jadi <laughs> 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 consultant lah. Consultant lah. <laughs> Ada. Okey, okay, tak apa. Alright. Uh, Okay so now kita lihat balik uh, kita pergi sedikit eh. so sambil tu kita boleh discuss okay so uh, in terms of uh, uh, saya rasa in terms of uh, integrated uh, design project kita tak ada tak ada isu lah maknanya normally uh, untuk projek kita tu uh, straightforward uh, biasanya memang dia akan involve semua uh, SP okay cuma yang kita kena beri perhatian adalah uh, level of uh, kita punya projek okay so kalau untuk Uh, engineering technologies again dia akan lebih pergi kepada teknologi punya issues okay, instead of uh, kalau macam uh, uh, purely engineering ni dia dia macam lebih kepada dia akan melibatkan some of the uh, kita kata macam fundamental punya analysis and so on lah so yang itu kita kena bezakan lah uh, dan uh, projek uh, untuk engineering technologies tu dia kena lebih fokus kepada bidang specialised yang, yang uh, kita a uh, specialise program tersebut okey so, sama juga a uh, normally kita jasatkan uh, buat mana? Uh, kalau kita ada checklist macam ni so maknanya dia lebih mudah untuk uh, kita buat a uh, kita kata moderation lah makna macam tadi kalau isu tadi yang Dr Liza share tadi makna a uh, isu dia, dia dia kata benda tu tak tak kelihatan okey jadi kalau kita dah ada macam sort of uh, kita kata macam a uh, uh, checking macam ni Okay tak kisahlah kita letak check-in ni macam mana pun at least uh, kita ada evidence lah yang memang kita ada kita cuba address benda ni cuma sama ada dia meet uh, apa dia orang punya apa kehendak ataupun tidak that is going to be another issue lah tapi at least bila kita ada evidence ni maknanya dia tak boleh penalize kita on uh, OBE lah unless kalau uh, kita punya mapping ni salah. Okay. So sama juga uh, final year project uh, should be just a straightforward. Okay. Uh, cuma again uh, kita kena tahu yang kita punya SK8 ni. Okay. SK8 dia lebih kepada technological literature. Uh, jangan kita kita follow purely engineering. Lah. So, macam saya kata uh, kalau purely engineering, uh, references dia lebih kepada general. Okay. Oops, oh, dah ni. Okay. Uh, tapi kalau untuk uh, engineering technology, so dia lebih kepada uh, Uh, pattern, lebih kepada uh, data sheet, lebih kepada uh, produk brochure Okay so itu-itu lebih kepada dia punya literature lah So yang itu kita kena pandai bezakan lah Okay uh, industrial training pun saya rasa tak ada masalah uh, Normally memang industrial training so kita boleh meet semua uh, SP Okay sebab uh, of course uh, DP ni, on Knowledge dia akan implement So masa bekerja ni paling kurang Uh, dia ada extend dengan stakeholders Okay kemudian uh, mungkin masa kerja dia kena fam uh, familiarity issues and so on so Which is uh, benda yang agak-agak mudah lah uh, Cuma satu mungkin uh, sebelum saya terlupa uh, Kita tak measure kita tak measure SP Okay SK pun kita tak measure Kita cuma nak benda tu wujud saja dalam kita punya uh, Assessment ataupun activity So yang kita measure adalah masih sama Okay kita measure uh, CO dan juga PO sahaja. Okay. Kita tak measure SK, kita tak measure. Uh, SP kita tak measure. Uh, TA pun kita tak measure. So kita just nak, uh, kita nak make sure benda ni ada sahaja dalam dalam kita punya uh, activities ataupun dalam kita punya kurikulum. Okay, now persoalan dia. Uh, okay, uh, bila kita nak implement dalam uh, exam. Okay, So isu dia apa? Isu dia macam saya beritahu tadi a uh, tadilah. Okay, uh, dia melibatkan time constraint. Okay, kemudian uh, bila kita buat soalan yang berkaitan dengan uh, broadly defined ni sometimes uh, in terms of pemakaian tu macam mana? Ha, sebab kita dah terbiasa uh, bila buat soalan especially engineering ni, dia banyak calculation, right? So kita bagi formula and then kita nak dapat jawapan. Okay, uh, tapi bila bila kita nak Uh, implement some of the broadly defined punya question, and so on. Of course, kita tak boleh dapat 100% seratus uh, calculation. Okay? Sebab kalau soalan kita uh, too much on calculation, so dia dah jadi macam just uh, dia mungkin tak dapat memenuhi uh, broadly defined punya characteristic. Okay, uh, so itu yang yang kita nak nak kena hati-hati lah. Dan uh, satu lagi, kenapa? Uh, Uh, ataupun apa yang menyebabkan agak suka untuk kita nak buat soalan uh, broadly define ni adalah in terms of uh, bila kita nak buat soalan tu uh, kita dah terbiasa dengan uh, kita bagi soalan pada pelajar kita ni soalan yang macam agak agak straight forward okay. uh, kalau macam soalan lita tu kita bagi lita contohnya let's say kalau saya bagi sorry ya eh, FTE KMP sebab saya lebih familiar dengan elektrikal so banyak contoh elektrikal lah <laughs> So let's say kita dah biasa bagi okay kata soalan ada penyintang macam ni okay dan ada ada source okay uh, kemudian bila macam ni biasa soalan kita kita terus suruh pelajar kita okay dapatkan berapakah nilai V2 okay kita bagi value bagi value bagi value uh, soalan kita okay obtain the value of V2 so which is it's very straightforward okay dan itu kebiasaan yang kita buat sebab kita lebih fokus on uh, kita nak tengok uh, capability uh, pelajar kita soft mathematics punya uh, masalah. Okay. Jadi bila kita dah terbiasa macam tu, bila sekarang ni kita terpaksa olah soalan uh, menjadi dalam bentuk uh, broadly define punya nature, of course uh, dia memerlukan uh, uh, apa ni, kita sebagai masyarakat pak suspend uh, masa sikit lah uh, untuk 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 create uh, that kind of questions okay so itu itu problem yang biasa kita hadapi lah okay, okay. another things especially untuk engineering technologies so how to make sure that our questions are, appro uh, are appro uh, appropriate for engineering te uh, technologies punya level okay macam saya kata tadi uh, engineering technologies ni dia macam agak tersepit. so kita ada engineering Kemudian kita ada diploma, okay. and then uh, engineering tech ni dia in between, okay, so hmm. jadi uh, macam mana kita nak make sure level yang kita tanya pelajar kita tu dia tidak terlalu rendah dan dia tidak terlalu tinggi, okay? yang mana kalau kita tanya terlalu tinggi of course, uh, maknanya kita macam soalan tu of course lah dia dia uh, dah tinggi itu maknanya lebih baik lah tapi dalam masa yang sama kita dah penalize pelajar kita lah yang mana kita tahu a uh, uh, pelajar engineering teknologi sini in terms of uh, dia punya entry uh, entry requirement dia dia sepatutnya lebih rendah daripada entry requirement untuk engineering okey uh, tapi kalau kita treat dia sama saja maknanya macam kita tak bagi apa-apa advantage lah uh, kepada pelajar engineering technologies. okey so ini yang paling penting kita kena make sure bahawa Uh, soalan yang kita tanya tu uh, memang sesuai untuk level in, uh, engineering technologies. Kita tak nak dia terlalu uh, susah ataupun kita tak nak dia terlalu mudah which is it's more on the diploma punya level. Okay now kita lihat uh, some of the example. Okay. So cuba kita lihat soalan ni. Okay. Uh, so what do you think about these questions? saya bagi masa sikit lah. Eh. So adakah soalan ni memenuhi broadly defined engineering punya problems? Okay, saya bagi masa sikit uh, untuk baca. Oh, sorry saya tak sempat nak buat apa. Uh, voting. Okay. Tapi tak apa. Uh, kalau ada yang uh, nak bagi pandangan, so boleh bagi pandangan ataupun boleh just type dekat komen lah. Okay. So what what do you think about these questions? So agak-agak soalan ni memenuhi tak uh, broadly define engineering punya problems. Okay. So ini ini yang kita kena buat lah. So bila kita nak buat soalan, okay. So again, uh, kita kena sentiasa semak uh, kita punya Uh, SP. Okay. Uh, requirement SP kita. Okay. Sebagai contoh kalau kita lihat soalan ni. Uh, first show that the voltage drop uh, VS minus VR of distribution line as shown below can be estimate as. Okay. So dia bagi. So ini adalah uh, kita kata given equation. So dia just nak prove. Okay. So bila kita nak prove ni dia melibatkan Uh, uh, SK mana Of course uh, kalau yang ni kita kata mungkin Okay uh, so dia boleh melibatkan uh, SK3 Fundamental ataupun SK4 okay 3 4 So bila SK3 ataupun SK4 so of course uh, Dia boleh ada elemen WP1 Okay so WP1 So sekarang ni Oh sorry WP eh? okay, SP1 eh ksp 1 Okay so uh, Jadi untuk Uh, soalan mula-mula ni untuk show ni okey uh, at least kita dah ada SP1 okey SP1 okey uh, ada tak boleh tak kita relate lagi dengan SP yang lain okey ada tak conflicting requirement dekat situ ada tak dev analysis so kalau kita tengok ni tak ada dia just macam straight forward okey maknanya kita just perlu prove benda ni saja maknanya dengan menggunakan knowledge yang kita uh, dapat dalam kelas and so on Okay, so kita boleh selesaikan masalah nombor satu. So, masalah nombor satu ni hanya melibatkan SP1 saja. So, which is kita tak enough lagi. Uh, kita memerlukan at least uh, dua lagi. Okay, du, uh, at least dua lagi uh, SP lah. Okay, at least dua lagi SP. So, sekarang ni kita tengok pula. Okay, soalan dia uh, bersambung. Dia uh, dalam satu soalan besar. Kemudian an industrial customer is located 6 km far from the main source uh, substation and uh, 11 kV uh, single phase overhead line uh, connected. So the maximum uh, consumed by customer 100 uh, 1200 blah blah and so on. Okay. So resistance and reactance per kilometer of the overhead line uh, 0.6 per kilometer. Okay. And uh, 0.4 ohm per kilometer. Now, what would be the voltage drop at full load? Okay, so dia bagi tahu untuk full load, kemudian dia minta kita cari reactive power of capacitor bank, okay, uh, which is needed to reduce and, uh, so on lah. So bila kita baca benda ni, so ada tak uh, element of conflicting requirement di sini? Okay, so ini yang saya kata tadi. Uh, Uh, different panel so mungkin dia ada different uh, perspektif okay now let's say kalau kita nak kata ada so kita kena justify dekat mana elemen conflicting uh, requirement tersebut okay tapi kalau uh, bagi saya saya baca ni okay dia tidak ada elemen SP2 okay uh, dia tidak ada conflicting requirement tapi dia mungkin uh, ada sedikit uh, SP3 which is uh, uh, depth of analysis okay cuma kita kena tengok apakah definisi depth of analysis uh, SP3 Okay. Uh, dia memang uh, memerlukan sedikit analisis tapi adakah analisis itu mencapai tahap SP3? yang itu kita kena reflect balik pada uh, definasi table uh, ni lah. Uh, definasi SP3. Okay. So now let's say kalau kita kata ada. Okay. Now kita tick yes. So kita dah ada dua. Okay. So uh, ada lagi tak yang kita boleh apply kat sini? So bila kita tengok-tengok, oh benda ni tak meet lah. Uh, Conflict requirement tak meet uh, Familiarity issue tak meet Extent pun tak ada uh, Stakeholders pun dia tidak melibatkan uh, Stakeholders lain Interdependence pun tak ada Jadi dia just ada dua sahaja So bila ada dua sahaja Maka kita tidak akan consider uh, Soalan ni memenuhi broadly defined engineering problems Okay uh, Tapi Kalau uh, bila kita pergi pada uh, DP punya Makna untuk diploma So mungkin bila diploma kita tengok eh Uh, untuk conflicting requirement ni oh yang ni memenuhi diploma punya. Okay. Maknanya dia ada DP2. Di Jadi untuk diploma mungkin yang ini dia boleh consider sebagai uh, well defined. Okay. Well defined engineering problems. Tetapi dia tidak boleh dikira sebagai broadly defined engineering problems. Okay. So this is uh, macam mana kita semak lah. Okay. Dan uh, memang soalan ni uh, dia just untuk uh, well defined lah sebab apa well-defined sebab soalan ni memang soalan yang dia eh, kata most straightforward dan dia lebih kepada aa uh, kita kata aa uh, uh, kita just masukkan uh, formula aa uh, masukkan value pada formula yang sepatutnya dan kita akan dapat jawapan so which is untuk uh, normal punya level yes well-defined tetapi untuk uh, untuk uh, broadly defined dia dia tak termasuk dalam ni lah Okay. Uh, Dr. Azhar, sorry nak tanya yeah. sikit boleh? Okay, yeah. kalau uh, saya pun tengah study juga ni Kalau katakan on yeah. soalan ni uh, mm -hmm. How about yang SP7 tu, interdependence tu Because bila saya baca definition SP7 tu mm -hmm. Dia kata that the problem is broken down into smaller component or sub-problem kompleks okay. So, nampak macam ada dia pecah kepada sub-sub problem Maksudnya daripada dia kena cari voltage mm -hmm. Lepas tu ber daripada situ dia kena cari berapa voltage Lepas mm -hmm. so, tu dia kena cari berapa kapasitor kan Nampak macam dia pecah uh -huh. tu, macam mana tu SP7 okay. tu, maksud tak? Okay, uh, so SP7 kalau kita baca dia punya full Dia pergi kepada part of the complex engineering problems Okay, part of uh, complex engineering problems So kalau kita lihat soalan ni Uh, adakah dia uh, termasuk dalam part of complex engineering problems uh, so uh, complex engineering problem maknanya dia ada pula apa part of uh, kita kata macam uh, wp1 wp2 and so on lah so which is uh, dekat sini dia tak ada elemen tersebut Okay uh, hmm. uh, cuma mungkinlah uh, untuk untuk makluman uh, walaupun saya kata tadi uh, dia tidak ada level uh, sp1 2 3 ni dia dia bukan level tetapi uh, dalam banyak-banyak SP 1 2 3 uh, sehingga 7 ni yang 7 adalah yang paling paling uh, susah untuk dicapai. Oh. Uh, maknanya uh, yang dia dimaksudkan interdependence ni maknanya uh, sebab dia dia linkkan dengan complex uh, engineering problems. Okay, maknanya dia bukan stand alone uh, as uh, broadly defined tapi dia uh, termasuk dalam uh, part of uh, complex engineering problems punya issue tapi kalau kita baca soalan ni so dia lebih uh, macam kita kata uh, straightforward maknanya uh, uh, pelajar hanya perlu masukkan uh, kita kata value okey uh, mm -hmm. apa ni berapa kilometer and so on okey uh, resistor semua tu so dia akan dapat dapat jawapan akhir kan so maknanya mm -hmm. uh, proses yang dia buat tu dia lebih mirip kepada DP2 sekitar uh, SP, uh, uh, SP Uh, sorry, uh, DP DP 3 punya aktiviti actually, okay? Maknanya so, uh, pelajar uh, dia uh, soalan dia bukan perlu uh, di define punya problem. Soalan dia maknanya uh, dia tahu berapa kilometer dan dia tahu macam mana uh, set uh, satu kilometer tu ada berapa kilometer, uh, sorry, uh, ada berapa ohm dan juga berapa uh, var okay? Uh, berapa uh, sorry uh, berapa ohm per kilometer. So jadi benda tu memang benda macam kita kata dia just uh, masukkan value dalam formula saja dia boleh dapat jawapan. Okay. Okey. So okay. Uh, soalan ni uh, dia tidak memenuhi broadly defined engineering punya problems lah tetapi dia memenuhi well defined. Ini soalan so, ni soalan kan? yang hmm. yang apa lebih kepada technician punya level instead of uh, engineer punya level lah. So so kalau katakan kita nak olah sorry eh tambah sikit nak Aa, olah sebenarnya. ni, I say maybe hmm. nak gunakan uh, dia punya uh, topik content yang sama nulis yang sama tapi Betul. nak olahkan dia jadi sebagai broadly defined. So macam mana I think your your suggestion tu. Okey uh, dia hmm. okey kalau kita nak jadikan dia part of kita-kita uh, macam uh, broadly defined punya problems. Hmm. Dengan maknanya uh, uh, dia dia punya apa in terms of theory tu mungkin semua samalah kan belajar hmm. semua So uh, apa yang dia boleh buat satu Okey. Uh, dia kena masukkan okey mungkin ada elemen uh, constraint dalam dalam soalan uh, dalam soalan ni. Contoh dia uh, kalau kita baca yang ini okey uh, an industrial customer located 6 km far from the main source substation and uh, 11 kV uh, uh, single phase overhead line connected. Okey. Kemudian dia bagi tahu uh, maximum load consumed by uh, consumer uh, 1200 dan seterusnya. Now kalau uh, lepas ayat tersebut dia buat tambahan. Okay? Tambahan dia adalah uh, uh, dia tambah macam ada part of constraint di situ. Maknanya contoh uh, uh, apa ni uh, in between tu. Maknanya uh, dalam 6 kilometer tersebut uh, mungkin ada kawasan-kawasan uh, yang uh, dia berlaku kita kata macam apa uh, kita kata apa ada uh, distortion daripada luar yang menyebabkan uh, apa ni uh, dia punya resisten dia bertambah okey maknanya dia dia ada something something else lah yang yang uh, faktor lain yang kita masukkan dalam soalan tersebut okey yang uh, menjadikan okey uh, benda tu dia bukan straight forward tapi pelajar dia terpaksa berfikir dan lihat uh, di dia ada teknologi yang dia boleh buat ataupun kalau kita nak lebih mudah maknanya soalan kita ni kita jangan uh, bagi straight forward macam ni lah. Maknanya uh, jangan uh, kita bagi uh, total macam sekarang ni kita bagi tahu maklumat yang kita bagi uh, 1200 kw uh, kilowatt dan juga 1000 uh, kilowatt kan sampai pada uh, uh, maximum load uh, consume. Okay. So instead of kita bagi straight forward macam ni so mungkin kita bagi dalam bentuk uh, kita kata macam percentage yang ada reflect kepada uh, kilometer. Jadi dia macam seolah-olah macam uh, uh, power tu kita hmm. tak bagi uh, uh, direct value lah. Okay. Saya nak bagi pun macam mana eh. Nanti saya tunjuk ada contoh yang lain. So, okay, mungkin, okay, baik, baik, uh, sila. Okay, baik, okay, terima kasih. Okay, okay sorry. Okay, now ini satu lagi soalan okay uh, is this question meet broadly define engineering problems okay so sama juga uh, bila kita nak nak justify benda ni so kita kena tengok so uh, of course kalau kita dah biasa okay uh, kalau kita dah biasa kita tengok soalannya kita boleh tahu uh, kita dah boleh guess lah. Okay, soalan ni uh, memenuhi broadly define ataupun tak Okay, tapi kalau kita uh, uh, baru apa kita kita uh, sekali sekala buat kan so Uh, kita mungkin ambil masa sikitlah untuk untuk tengok okey that's it untuk contoh ni kita pergi okey a uh, sama juga dia satu soalan uh, besar tapi bila kita lihat sini okey uh, first portion untuk soalan ni dia just uh, minta kita bagi definition okey so which is definition ni uh, dia dan ini adalah uh, kita kata macam uh, basic knowledge so, of course dia ada SK3 lah okey at least yeah. dia ada SK3 So bila ada SK3 uh, kita boleh consider okay dia uh, ada part of SP1 okay. Sorry. Okay SP1 sebab dia memerlukan knowledge baru dia boleh uh, selesaikan lah. Okay tapi yang ini kita masih consider uh, kalau dalam kita punya C tu kita akan consider dia mungkin uh, level C1 C2 saja. Okay. Uh, so bila masuk dekat bahagian nombor 2 ni, yang kemungkinan baru ada uh, Element of uh, problem solving. Okay, cuma bila kita baca soalan ni, uh, A circuit consists of resistance uh, this value, kemudian dia bagi inductance this value, okay, capacitance pun dia bagi value, kemudian dia bagi tahu okay uh, semua ni connected in series, okay, uh, to a system having voltage, there uh, uh, first, third, and also uh, five harmonics. Kemudian dia dah bagi benda ni. Dan dia minta kita buat apa. Uh, frequency of fundamental harmonic is 50 hertz. Jadi semua maklumat dia dah bagi. Okay. Dan soalan dia just minta kita calculate uh, uh, current in each harmonic. Kemudian determine the total harmonic distortion factor. Okay. Kemudian sketch variation and so on. So which is. Uh, this is uh, semua benda ni. Dia hanya melibatkan SP1 sahaja. So dia hanya melibatkan knowledge sahaja. dia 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 tak melibatkan apa complete requirement, dia tak melibatkan depth of analysis, dia tak melibatkan familiarity of issues and so on. So uh, nature of the questions dia hanya memenuhi satu uh, broadly defined punya karakteristik sahaja. Okay, so that's why uh, for these questions kita kata dia tidak memenuhi lah. Okay, tetapi kalau kita ada uh, soalan besar, that say ini A, Okay, Q1. Kemudian kita ada pula uh, soalan B. Okay, dan soalan B ni yang kita kata uh, SP 1, 2, 3 and so on. So tak ada masalah, maknanya kita boleh maintain A. Tapi kalau kita just memang uh, satu soalan besar sahaja, okay, satu soalan besar, dan ini yang kita, kemudian kita declare, okay, ini ada uh, broadly defined engineering problems. Uh, so ini yang akan jadi masalah lah. So yang mana benda ni tidak ada langsung uh, element of broadly defined engineering problems. Okay. So maknanya mungkin sebelum ni kita biasa macam ni lah maknanya kita bagi soalan agak straight forward. Okay. Uh, tapi bila uh, sekarang ni dia dia nak nature. Kalau dalam sekolah mungkin dia lebih kata uh, nak soalan apa. Hots punya soalan kan. Uh, kemahiran aras tinggi. Ya. So kita pun kena kena olah soalan kita macam tu. Okay? Ada, so, ada, soalan ada Ada soalan. Okay. Bertanya sikit. Yeah. Okay. Aliza ada tanya. Nanti atas pun ada tanya juga daripada I think uh, Ada saya sekolah juga. boleh. Daripada Dr. Azhar. Dia kata so soalan saya. Dia kata kalau Dato Azhar dia cakap if mapping kalau kita salah. So soalan hmm. saya how kita nak pastikan mapping kita tepat dan siapakah person in charge yang layak untuk semak mapping yang kita buat. Itu yang pertama lah. Hmm. Yang kedua, Dato Aliza ada mention juga ah, apa nama itu adakah semua soalan exam. pertama kalau aku ada tiga soalan nampaknya exam atau empat soalan. Okey. So adakah semua soalan tu kena ada kena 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 meet broadly defined engineering problem. Okey. So saya saya jawab yang pertama eh. Yang pertama yeah. uh, Dr Nazri eh uh, if mapping kita salah. So yang pertama uh, mapping ni mapping yang mana? Uh, mapping uh, SP pada soalan ke ataupun uh, mapping uh, Uh, SK pada CO. Uh, Ade dia, dia ada beza. Kalau SK pada CO, kalau salah ataupun CO kepada PO, kalau salah yang itu dia akan consider macam agak major lah. okay. Tapi kalau uh, mapping yang salah tu adalah mapping SP, okay. Adanya kita mungkin a uh, kita kata kita uh, bagi kita dia ada uh, conflicting requirement bagi pemahaman kita. Okey. Tetapi tiba-tiba panel kata, eh tak ada. Ya ni tak ada langsung. Okey. So kalau itu saja yang salah maknanya uh, dia uh, tidak tidaklah uh, setakat uh, menjadi terlalu lah sebab dia lebih kepada macam saya beritahu uh, beritahu tadi sebenarnya dia macam agak subjektif uh, in terms of definasi uh, kita kata karakteristik uh, tersebut macam uh, kita nak kata uh, dia ada conflicting of requirement Okay, uh, bagi kita mungkin kita rasa dah dah ada tapi bagi mungkin tiba-tiba panel kita profesor daripada uh, kita kata apa dia mengajar engineering so uh, yang tak pernah terlibat langsung dengan engineering technologies kita tiba-tiba dia jadi panel dan dia semak soalan kita so bagi dia dia rasa mungkin eh ini ini biasalah kan sebab dia dah biasa engineering punya ni ha, jadi kalau dekat situ uh, maknanya uh, kita masih boleh defend lah maknanya uh, dan dia tak boleh penalize kita straight forward macam tu lah So as long as kita boleh bagi uh, definasi kita, okay, kenapa kita kata uh, ini ada elemen conflicting requirement dekat situ. Okay? Uh, so itu itu uh, ni lah maknanya tapi kalau nak kata siapakah uh, PIC yang layak untuk semak semua tu, uh, sebenarnya tak ada. <laughs> so masih masih sama. Uh, maknanya yang penting uh, kita sebagai penggubal soalan, kita boleh justify benda tu uh, memang memenuhi uh, kalau kita kata conflicting requirement memang dia ada conflicting requirement dekat situ okey uh, tapi of course uh, bila uh, kita buat moderation ni so mungkin ada kawan kita pun kalau dia agree dengan kita maknanya dekat situ at least dah ada dua dua orang lah yang bersetuju memang ada elemen tersebut jadi kalau panel saja yang tak bersetuju jadi kita masih ada uh, backup lah kita boleh defense lah bahawa soalan kita ni kita dah buat moderation dan uh, moderator pun uh, Akui e, memang ada elemen tersebut Okay uh, So itu-itu kita boleh ni lah Tapi uh, untuk menjawab tadi memang So far kita tak boleh katalah Siapa yang paling layak lah So memang uh, Kita kena sesama uh, Kita dekat expert lah Expert uh, in that area Okay uh, Kemudian uh, Soalan Dr. Aliza tadi Kalau ada panah exam katakan dalam Test ke apa kali ada dua Soalan Aliza semua so, soalan Kalau ada Okay kalau final exam kita ada empat soalan. Ha? Kalau kita ada empat soalan so kita kena tengok pula. Empat uh, soalan tu kita map pada uh, PO mana. Okay. Uh, sebagai contoh. Uh, saya, saya conteng sebelah. Okay. Okay sini banyak sikit tugas kosong. <laughs> okay. Uh, let's say kalau kita ada uh, soalan kita, kita ada empat. Uh, So kita ada Q1, kita ada Q2, kemudian kita ada Q3, kita ada Q4. So normally apa yang kita buat, uh, let's say kalau kita punya subjek ada uh, 3 tiga LO. Huh? Uh, LO1, LO2, LO3. Right? Dan uh, kemudian kita kata okay, Q1, LO1, uh, Q2, LO2, Q3, LO1, PO4, LO3. Okay. <coughs> so, yang seterusnya pula kita kena tahu, LO, setiap LO ni, dia akan map kepada PO. Okay, now let's say uh, LO1 dengan LO2 map pada PO2. Okay. So, yang ni pergi PO2. And then, yang ni pergi pada PO3. Okay, uh, which is analysis. Okay. Uh, so, bila kita map macam ni, so kita dapat tengok, okay, PO2 Perlu ada uh, broadly defined engineering problems. Okay. PO3 pun perlu ada broadly defined engineering problems. So, bila PO2 dengan PO3 ada elemen broadly defined engineering problems. So, automatically LO1 perlu ada broadly defined engineering problems punya uh, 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 characteristic. PO2 pun perlu ada. PO3 pun perlu ada. Q4 pun perlu ada. So, bermakna dalam kes ni, kesemua soalan perlu ada uh, broadly defined engineering problems. Okay, disebabkan apa? Disebabkan PO, uh, LO1, 2 dan 3 tu kita map pada PO2 dan PO3. Now, let's say uh, LO1 dengan 2 kita map PO, PO2. Kemudian LO3, okay, kita map kepada, uh, sorry, yang ni kita map kepada PO PO berapa uh, saya bagi lapan. Uh, lapan uh, uh, Lapan Okay tapi lapan lebih pada etik kan Okay so 8 Okay so LO3 pada lapan Jadi bila kita ada macam ni PO8 dia tidak ada uh, broadly defined engineering problems. Okay. Hmm. Jadi apa yang perlu dekat sini adalah uh, soalan satu perlu ada broadly defined. Soalan dua perlu ada broadly defined. Soalan tiga perlu soalan empat tak perlu okay. Hmm uh, So, cuma tu lah nak menangis lah macam ni sebab <laughs> Soalan dekat FTKE uh -uh. Exam dia kognitif kan kognitif assessment okay. Dan semua kognitif assessment mapping pada LO satu LO sahaja That is LO satu okay. Or maksud kita tak ada pilihan macam ni mm. I see okay. tapi Uh, dia sebenarnya uh, benda ni uh, sebenarnya kita dah buat Cuma mungkin uh, kita punya bentuk soalan sajalah kita kena olah sikit uh, so dia mungkin, Jadi uh, macam tak cukup lah Dr. Nazar saya ingat mungkin uh -huh. SP satu ada lepas tu yang lagi dua tiga tu tak ada kan Okey, dia sama macam pemahaman uh, kita punya engineering sebelum ni lah So engineering sebelum ni pun kita assume macam uh, at least uh, Uh, bukan semua subjek satu. Kemudian uh, kita just uh, select beberapa subjek dan uh, daripada subjek yang kita select tu pun kita assume bukan semua LO perlu ada WP. Okay. Uh, tapi bila kita back balik, uh, bila apa ni balik kita kita apa dapat balik penjelasan apa semua. So sebenarnya uh, yang mana anything yang map kepada PO1 hingga PO7 tu yang mana ada terms broadly define apa semua tu hmm. memang dia dia kena ada elemen tersebut so kalau dia tak ada elemen tersebut maknanya dia dia tak memenuhi lah PO tersebut uh, so memang uh, rasanya isu ni pun engineering pun hadapi <laughs> so sama betul kata Alha maaf kalau saya terlepas sikit so cuma nak okay. kutumkan Uh, untuk definisi sesuatu soalan tu ada to broad to define and problem adakah dia perlu cover berapa berapa uh, SP yang dia perlu cover so, tadi saya okay. dengar macam kalau dua saja dia tak cover lagi so berapa yang uh, kena tick untuk dia tick kategori dia okey uh, dia minimum dia tiga tiga daripada tujuh ni dah ah uh, 3 tiga daripada tujuh mm -hmm. tapi SP satu wajib ya yeah. Uh -huh. Okey Dr. Azhar boleh tanya sikit Okey katakan dalam Contoh okay. okay. yang bagi ni Katakan question 1 Katakan ada Ada pecahan-pecahan je Let's uh -huh. say soalan A, B, C, D Okey okay, Katakan A, B, C, D Katakan kita Katakan dalam A, B, C, D tu A, B, C tu Just bukan broadly defined Yang last satu hmm. tu Is broadly defined Boleh kau sikit okay. tak Macam mana Okey Saya uh, bagi contoh macam ni eh. Eh, Nak padam pun susah Okey <laughs> Okey uh, Okay, tak boleh nak pula. Lah. Slow. Okay, tak apalah. Okay. Uh, pilih pen lagi. Okay, uh, let's say kalau macam soalan untuk uh, Dr. A., ya, maknanya uh, kita ada satu soalan. Okay, tapi dalam soalan tersebut, mana kita macam ada pecah lah. Okay, uh, macam saya bagi. Okay, uh, kita ada soalan Q1. Lepas tu kata kita ada A, B, C. Okay, let's say kita ada tiga. Eh. A, B, C. Kemudian uh, memang soalan satu ni kita map kepada LO1 sahaja. Okey. maknanya a uh, point A ni kita map pada LO1. B pun LO1. Ya, yeah. C pun LO1. Dan PO yang sama. So, uh, ah dan PO yang sama. Okay Ah uh, so bila PO yang sama maknanya a uh, katalah A ni okey a uh, A ni kita ada elemen SP1 saja. Mm -hmm. Okay. Kemudian yang B kita ada tambahan SP2. Mm -hmm. okay. okay. Yang C kita ada SP3. Okay. So kalau ada macam ni maknanya kita boleh consider soalan satu memenuhi uh, broadly defined engineering problems. Alright, alright. Okay. okay. Uh, tapi kalau LO1 uh, uh, kita ada ABC, kemudian ada pula pencarian yang kena rajin sikit kan <laughs> dia buat macam-macam L, uh, A dia pergi pada LO1, B dia pergi pada LO2. Kemudian C dia pergi LO2 juga. Okey. Kemudian untuk A ada SP1, B ada SP2, uh, C ada SP3. Okey. Tetapi LO yang berbeza. Okey, hmm. LO yang berbeza. Dan uh, kebetulan pula PO pula PO berbeza. So ini LO1. Saya tak tahu kenapa dia dah delay ni. <laughs> LO1 dia pergi PO1 LO2 dia pergi pada PO2 hmm. So kalau kita ada this kind of situation uh, Maknanya soalan kita tu tak meet lah hmm. Tak meet broadly define punya ni Okay Maksudnya dia, dia ikut po LO lah Ya yeah, saya Uh, tanya sikit lah sambung daripada Dr. Rizwan ni soalan tadi Kenapa tiga eh? Ah. Saya tertanya-tanya eh? Ah. Kenapa perlu tiga? Tu sifir tag tu <laughs> Saya nak jawab pun susah sebab yang ni yang decide dia apa IEA. <laughs> International uh, so, apa, apa ni, apa ni uh, engineering License So oh. saya pun tak sure kenapa dia orang decide tiga macam tu. Uh, okay doktor dah tanya untuk soalan exam, ha? adakah kalau kita ada lima soalan, adakah ha? setiap soalan tu mesti capai level tu ataupun katalah dua soalan saja capai, yang dua lagi mungkin dia hanya ambil uh, SP1 saja. Ada okay. uh, macam tu. dia dia macam yang saya bagi tahu tadi, maknanya dia bergantung. Kalau soalan kita tadi tu uh, dia map pada LO mana? Kalau, kalau, kalau kita, ini, ada di soalan lah, lah. Lah. tak uh, tadi. Jadi kalau kalau ikutkan a CV mudah dia seolah-olah macam setiap soalan tu dia kena ada lah buat define punya. Ah eh. uh, cuma sama ada portion dia sikit ataupun banyak ah itu uh, berbezalah berbeza lah maknanya mungkin uh, dalam soalan uh, satu portion broadly define tu mungkin just enam angka soalan dua mungkin sepuluh okay. Uh, uh, tapi dia bergantung lah sebab uh, dia sebenarnya uh, boleh juga kita buat uh, instead of kita uh, let's say saya bagi contoh kita ada tiga LO okay. uh, katalah dua lah senang eh kita ada dua LO, LO1, LO2 Kemudian LO1 dengan LO2 ni uh, yang satu map PO1 okay? yang dua map PO2 okay. So instead of kita ada uh, dua soalan berbeza so kita buat satu soalan besar okay. satu soalan besar dalam soalan besar tu dia dah merangkumi ketiga-tiga SP minimum okay. Uh, dan eh uh, LO1 dengan 2 tu dia hanya beza dekat mana dia beza dekat eh uh, jawapan sahaja. Maknanya eh uh, information dia tu untuk dapatkan information dia tu dalam soalan tu dia dah melibatkan elemen SP1 dan melibatkan SP2 dan melibatkan SP3. Yang berbeza dia okey mungkin eh uh, yang soalan nombor 1 eh uh, dia minta eh uh, kita minta apa eh uh, pelajar eh uh, dapatkan uh, certain value Uh, apa, menggunakan metode A so LO2 pula menggunakan metode B. Uh, so uh, maknanya dalam satu soalan dia boleh juga uh, capai uh, untuk dua LO berbeza lah. Uh, cuma kita biasa kita implement satu soalan satu LO kan. Uh, tapi uh, sebenarnya dia boleh maknanya kita buat satu soalan besar dalam satu soalan besar tu dalam soalan tu dia dah ada elemen broadly defined. Okey, dalam soalan tu dah ada elemen broadly defined. Jadi, bila dalam soalan dah ada broadly defined, so, anak uh, kata uh, apa yang pelajar kena buat, okey, salah satu uh, benda yang dia kena buat, let's say dia kena analyse. So, analyse tu melibatkan LO1. Okey, mana LO1 tu dah meet dah, broadly defined. Sebab untuk selesaikan LO1, dia kena faham situasi yang dalam soalan tersebut. Kemudian, soalan nombor dua, Uh, mula dia analise, yang kedua pula dia mungkin kena uh, design something. So bila dia nak design something information untuk design tu sama juga. Dia kena baca daripada the whole questions. Jadi dalam satu soalan besar tu dia dah boleh capai uh, uh, LO1 dan juga LO2. Jadi automatically LO1 dengan LO2 dah mencapai broadly defined engineering problems. Okay uh, so that's why sebenarnya bila uh, dia come up dengan apa Istilah uh, broadly defined engineering problem ke komplek, uh, complex engineering problem ke So sebenarnya dia dia cuba nak olah balik kita punya uh, Culture culture of the questions uh, Sebab tu kalau kita pergi macam ada setengah uh, Overseas punya yang betul-betul implement konsep uh, macam ni So dia dah tak ada lagi pecahan uh, soalan satu, dua, tiga So dia just bagi satu soalan besar So dalam soalan besar tu uh, Kita uh, maknanya daripada satu soalan tu ataupun satu senario tu uh, kita kena come dengan kita punya jawapan A, B, C, D. Uh, maknanya uh, uh yang A tu okey macam tadi lah A kena analyse so B kena design. So A tu pergi kepada LO1, B pergi pada uh, LO2. LO1 map pada PO2, LO2 uh, tu map pada PO3 which is design. Jadi satu soalan dah cukup untuk final exam. Ha, uh, tapi benda tu kita tak implement lah dekat, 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 dekat Malaysia. Okay, nah ha, tapi benda tu sebenarnya spirit yang dia nak bawa lah sebab dia punya ni kita nak uh, kita bukan uh, nak nak test in terms of uh, pelajar punya matematik kita nak test pelajar punya uh, sejauh mana dia ready untuk uh, praktis benda tersebut. Ha, jadi untuk praktis tu issue dia tu issue yang kita kena bagi apa issue yang reflect uh, uh, dia punya problems lah kalau teknologi sebenarnya teknologi punya problem. Okay. So itu itu spirit dia yang sebenar lah. Kalau uh, um, mungkin okay, ni saya tak sempat. Uh, macam contoh okay, yang ni ya. Eh. So sebenarnya soalan kita yang teknologi ni dia lebih kurang macam ni lah. Sebenarnya benda ni sama aja macam kita buat. Okay. So kita bagi soalan, your company has received an order of uh, to produce one of uh, 3,000 pieces of uh, customized face shield within 10 days. So uh, in this order, The price per face shield has been agreed at the cost of a uh, a uh, 1 ringgit cents per pieces. Okay. Now as a project leader you need to decide which technology is the most suitable to execute this order. So your proposal should include A the reason why do you choose that equipment instead of others. Okay. So this should include the technology explanation B uh, production planning and calculation to complete the order. C cost and profit calculation included uh, included price per pieces. Now the specification and list of materials are list in appendix uh, appendix A. So dalam soalan ni uh, kalau kita tengok so dia dah memenuhi uh, broadly defined punya punya uh, element lah. So yang mana uh, of course uh, uh, DP uh, sorry SP 1 so which is dia kena tahu in terms of technology CNC, teknologi uh, 3D printer, teknologi laser cutting. Okay. So itu yang pertama. Kemudian in terms of a uh, conflicting requirement. So kita dah bagi uh, production dia okay dia kena produce 3000 pieces dalam masa 10 hari. Okay so dan maximum cost okay maximum cost yang dia boleh pergi per pieces adalah RM1.80 which is yang ni yang dia agree lah so sepatutnya Uh, cost yang dia kena produce tu okey untuk C ni sepatutnya kena lebih rendah daripada RM1.80. So kalau dia buat lebih daripada RM1.80 maknanya rugilah. Kita dapat apa order tapi bila kita deliver barang kita tak dapat uh, profit langsung. Okey. So which is dekat situ dah ada uh, conflicting requirement plus with extent of stakeholders. Okey sebab apa extent of stakeholders sebab Benda ni melibatkan cost dan melibatkan uh, customer so kalau kita buat lebih daripada RM1.80 of course dia akan memberi implikasi kepada uh, kita punya uh, customer. Okay. Uh, kemudian uh, kemungkinan masa kita nak solve uh, soalan ni okay uh, bila kita nak buat uh, production planning and calculation and everything so mungkin kita terpaksa refer uh, some of the applicable codes ataupun standard. Uh, maknanya uh, bila kita nak produce face shield So, mungkin ada dia punya uh, procedure yang kita kena follow. mana in terms of uh, uh, barang yang kita nak beli tu, okay. Uh, dia kena barang yang apa, kita kata, uh, uh, yang selamat. Kemudian, in terms of material, uh, yang yang apa. ialah uh, benda yang sesuai untuk dijadikan uh, facial and so on lah. So, bila ada elemen tu, maknanya kita dah ada satu lagi, uh, kita kata macam... Uh, Uh, dia punya uh, depth of analysis. Kemudian untuk buat facial juga, uh, pelajar tu dia kena familiar dulu. Satu familiar dengan uh, facial tu macam mana. Kemudian dia juga kena familiar dengan teknologi yang dia nak design. Okay yang yang dia nak gunakan tu. So maknanya dalam soalan ni, specification yang kita bagi ni. So satu kita bagi kita akan bagi specific, uh, specification ketiga-tiga equipment tersebut. Okay. Uh, kemudian kita akan bagi list material untuk buat facial yang mungkin pelajar kena pilih uh, So bila kita bagi satu soalan ni uh, Benda ni dah memang meet uh, broadly defined punya problems lah Cuma macam saya kata tadi lah uh, Boleh tak pelajar nak jawab soalan ni dalam quiz? Of course tak boleh sebab dia memerlukan masa uh, Dan uh, at least minimum 30 minit lah untuk dia nak familiar dengan situasi, uh, dengan situasi and so on Okay uh, So this is uh, the examples lah Yang, yang kita boleh uh, buat uh, Cuma kalau kita perasan dekat sini Dalam soalan ni Kita tak minta straightforward mathematics punya calculation Okay uh, Dalam uh, jawapan yang kita minta Okay dia akan buat dengan proposal So dalam proposal tu dia kena bagi reason uh, Kenapa dia nak pilih salah satu Okay Dan uh, of course bila dia nak pilih tu dia kena ceritalah apa teknologi ni uh, kenapa dia nak pilih let's say dalam case ni Okey, dia nak pilih laser cutting kenapa nak pilih laser cutting Okey, so mungkin in terms of uh, equipment yang kita bagi ni so laser cutting ni boleh uh, deliver dalam boleh-boleh uh, uh, buat uh, 3000 pieces dalam sehari Okey, kalau pakai 3D printer uh, dia mungkin makan masa 20 hari and so on so benda tu dia kena tambah dalam dia punya uh, calculation ni ataupun dalam dia punya reason so jadi dekat situ uh, kita pergi more on teknologi punya, kita tak pergi pada fundamental uh, kita kata macam uh, mechanical punya fundamental ataupun manufacturing punya fundamental kita pergi on teknologi punya fundamental, teknologi punya proses okay? so this is the things that yang sepatutnya kita buat lah okay? uh, dan soalan tu memang ada matematik tapi kita tak tanya directly sebab kita bukan nak uji dia punya matematik, kita nak uji dia punya kefahaman dia in terms of this technology okay so this is uh, some of the example lah okay, ada soalan? ini uh, dalam chat ada soalan daripada Cik Zuhairi boleh tak markah final tak sampai 100 cuma ikut statement master yang student perlukan uh. okay uh, iaitu <laughs> saya rasa uh, dia bergantung pada Uh, mana university lah okay. So that's why kalau apa macam uh, UTEM membenarkan okay, Jadi uh, kita boleh boleh buat lah macam tu maknanya uh, On uh, ETAC dia dia tak ada bagi apa kata macam ni tak boleh tu tak boleh tak So dia bagi benda tu freedom kepada universiti uh, university so kalau kita rasa macam oh untuk uh, engineering teknologi ni sepatutnya Uh, nature of the question tu sepatutnya lain. Dia, uh, dia tak sama macam purely engineering. Uh, so mungkin dekat situ kita boleh request lah. So in fact sebenarnya uh, kita lebih prefer uh, final assessment instead of final exam. Okay? Sebab apa? Bila uh, final exam ni, so dia dah consider macam especially kalau sebelum COVID ni dia akan consider part of close book. So bila close book Uh, in terms of teknologi ni sebenarnya tak banyak benda yang uh, kita boleh uji okey tapi kalau kita buat final assessment so kita nak uh, uji pelajar kita lebih kepada kompetensi okey so uh, kalau kita dapat buat yang tu yang itu lebih baik daripada final final exam so that's why uh, dalam engineering technologies sebenarnya kalau kita pergi uh, uh, buat benchmarking dengan uh, banyak universiti luar okay? So uh, especially kalau macam dekat Jerman, dekat France and so on Dia lebih mengguna pakai final assessment instead of final exam Sebab bila final assessment uh, Kita boleh bagi soalan yang betul-betul uh, mirip kepada actual nanti okay, Dan benda tu lah yang kita akan uji uh, Kompetensi sebab uh, Engineering technologies dia lebih kepada kompet uh, kompetensi instead of uh, Dia punya kita kata apa uh, knowledge lah Okay, sebab kita lebih pada hands on hands uh, benda-benda tersebut. Okey, uh, so mungkin uh, itulah. Oh, saya rasa sekarang pun dah uh, 4.50 kan. Kita tak kena <laughs> lagi uh, apa ESA kan. <laughs> uh, tapi uh, yang untuk apa, uh, oh, sorry, battery kan ni. mungkin uh, yang uh, TA tu mungkin uh, dia tak berapa critical. So, okay. saya paksa yeah. mungkin nanti ni. Okay, yeah, ini ada contoh, uh, nanti boleh tengok lah. Saya tak pasti yang ni saya masuk dalam tu tadi ataupun tak sebab soalan ni pun saya rasa saya tak masuk kot sebab saya baru baru create soalan ni tadi. Okay. Uh, Okey, uh, sama juga macam uh, jawapan kita. So instead of kita pergi jawapan kita lebih kepada matematik punya jawapan. So it's better untuk kita ubah kepada bentuk rubrik. Yang mana benda ni lebih mudah untuk kita buat marking lah. Okey dan uh, dan dia lebih lebih kita kata lebih friendly compare dengan mathematics punya uh, uh, marking sebab sebelum ni uh, bila pelajar kita jawab kalau jawapan akhir salah normally kita akan consider dia salah okey tetapi bila kita pergi pada rubric so mungkin dekat situ dia bagi kita lebih uh, flexibility untuk uji uh, dia punya uh, kompetensi dan juga understanding uh, dalam topik berkenaan so instead of mathematics okey sebab bila Uh, uh, yang kita buat sebelum ni kita lebih uji pada kemampuan pelajar untuk menyelesaikan masalah dalam matematik. So that's why uh, pelajar kita tengok dia punya apa uh, calculation dia betul ke salah apa semua. So which is benda tu sebenarnya buang masa lah. Okay. Uh, pada pada kita pun dan juga pada pelajar. Tapi kalau kita buat rubrik, mungkin rubrik kita kita boleh beritahu okay uh, semua jalan kerja betul, okay dia dapat setemangkah. So jalan kerja uh, uh, betul tetapi calculation salah okey kita potong sikit markah yang so on. So which is more flexibility dan lebih mudah untuk kita buat marking okey Ok Tuan Azhar nak tanya so dalam okay. rubrik tu ada soalan daripada chat tadi Rubrik tu kena tukar uh -huh. maksudnya kena ada 3 SP tu lah Maksudnya rubrik tu kena based on SP element tu betul tak uh, Not necessary, so, okay. Okay. Not, not necessary. Tapi kalau kita nak buat based on uh, SP pun boleh, tak ada masalah. Uh, mungkin kalau kita rasa uh, kita punya rubrik tu kita pergi pada SP1, SP2, SP3. Boleh boleh juga, tak ada masalah. So, uh, oh saya tak share kot dalam slide ni. Okay, yang uh, untuk <coughs> untuk engineering hari tu saya ada share. Tapi untuk slide ni saya tak share kot rubrik uh, cadangan tersebut. Okay, uh, kita ada dalam 10 uh, minit. Okay <laughs> eh, tak apa uh, untuk engineering activities ni saya rasa macam tak ada uh, issue sangat sebab uh, dia agak mudah dan uh, untuk a uh, SA uh, sorry uh, untuk uh, Sydney attributes SA10 ataupun PO10 uh, normally dia adalah communication okay dan uh, communication ni kita akan map pada a uh, nilah uh, TA which is a uh, uh, broadly defined engineering activities so bila kita map pada broadly defined engineering activity, so bermakna PO untuk communication kita hanya ambil kira uh, activities ataupun uh, cost ataupun subjek yang hanya melibatkan engineering activity saja. So uh, communication uh, uh, dalam apa subjek uh, yang di offer di pusat bahasa kita tak ambil kira uh, daripada koko, kita tak ambil kira. Daripada IPTK pun kita tak ambil kira. So kita just ambil communication yang berlaku uh, dalam activity uh, broadly defined engineering. Okay. So itu-itu yang kita ni lah. So dia boleh berlaku dalam uh, bentuk uh, uh, report, prototype, drawings ataupun a presentation. Okay. Uh, kalau yang tadi uh, broadly defined engineering problem ada tujuh. So activity ada lima ada sahaja. So sama juga dia bukanlah level of difficulty. So dia hanyalah characteristic. Okay. So bermakna as long as ada uh, kalau untuk uh, TA ni dia memerlukan sum or all. Ha, maknanya bila dia sum or all maknanya at least ada dua lah. Ha, ada dua characteristic uh, daripada lima ni. Dua daripada lima ni. So then kita boleh declare dia adalah broadly defined engineering activities. Okay. So apa lima tu? Range of resources, level of interaction, uh, kemudian innovation, ataupun consequences to so, uh, to society and the environment, ataupun uh, familiarity. So kelima tu uh, kita define kat sini. So apa yang kita maksudkan range of resources? So involve a variety of resources. Uh, for example, uh, melibatkan orang. Uh, duit, equipment, material, information and technologies, Okay, mana kalau aktiviti kita tu uh, melibatkan a uh, uh, different people, melibatkan apa finance yang dia kena kawal, ni, uh, melibatkan a uh, different equipment and so on, so itu kita boleh letakkan sebagai uh, range of resources. Manakala level of interaction, okey, uh, required resolution of occasional interaction between technical, engineering and other issue of which few are conflicting. So maknanya dia just melibatkan uh, beberapa uh, at least uh, dua ataupun tiga uh, tiga elemen lah. Sama ada dalam bentuk technical, uh, engineering ataupun ada issues. Okey. Kemudian uh, activity tu activity uh, innovation. Maknanya kalau kita suruh pelajar kita buat Uh, projek yang uh, melibatkan uh, innovation punya projek Okey. so itu kita boleh consider ada elemen TA3 Okey kemudian kalau projek tu ada consequences to society and environment okey a uh, iaitu kita boleh uh, consider ada TA4 dan uh, kalau satu lagi adalah family uh, familiarity of issues which is uh, TA5 so yang mana yang ini uh, as long as uh, untuk selesaikan masalah tersebut uh, dia uh, menggunakan uh, apa ni uh, standard operating procedure ataupun proses uh, so yang itu kita boleh kata dia ada elemen PA5 lah so normally uh, untuk communication ni ataupun uh, semua elemen ni uh, is very easy for us to achieve uh, untuk uh, kalau apa untuk engineering technologies so mungkin dalam uh, aktiviti makmal boleh ataupun mungkin uh, dalam uh, kita kata uh, uh, mini projek ataupun uh, PBL ataupun mungkin uh, capstone projek ataupun IDP uh, satu lagi kalau kita nak masukkan dalam final, uh, final, uh, final year project lah terpulang pada kita okay uh, dia tak uh, dia tak macam SP tadi, SP tadi semua PO perlu ada so yang ini uh, sorry SP tadi uh, PO1 hingga PO7 perlu ada tetapi untuk engineering activities ni hanya subjek yang kita ataupun uh, CO ataupun LO yang map kepada PO 10 saja yang perlu ada aktiviti tersebut. Okay. So dia lebih kepada aktiviti. Jadi uh, kalau yang SP tadi lebih kepada bentuk assessment. Uh, ya ini lebih kepada bentuk aktiviti. Maknanya as long as ada aktiviti yang mempunyai uh, Dua daripada lima elemen tersebut then dia dah memenuhi lah uh, Broadly define uh, engineering activities Okay So ini ada detail mungkin saya tak sempat uh, boleh tengok nota lah Sebab okay, uh, agak, agak straight forward So untuk untuk teaching untuk tech activity ni just dua daripada lima eh. Kalau macam untuk ST tiga uh -huh. minimum Tapi Betul. untuk TA dua minimum lah Betul so untuk TA ni dua uh, sebab uh, eh uh, dia dia tidak ada yang wajib. Okey kalau macam SP tadi dia a uh, wajib SP1 and sub or all. Okey itu itu ayat dia. SP1 and sub or all. Maknanya SP1 tu dah wajib. Kemudian and sum. Bila and sum tu maknanya sum tu at least minimum 2. Okay, jadi SP1 dan 2 ataupun lebih. Ah uh, jadi ah uh, maknanya minimum untuk a uh, SP tadi tiga tapi untuk yang ni dia memang dia dia tak ada yang wajib dia just some or all sahaja maknanya minimum 2 sahajalah maknanya anything daripada 5 ni at least ada 2 daripada 5 tu dah kita dah boleh declare dia sebagai engineering activities lah so normally yang ni memang kita lebih pergi kepada mini project ataupun capstone project ataupun integrated design project Okay Assalamualaikum. Ya. Saya saya Adiza nak Aa. tanya kalau PO 10 ni biasa kita rasanya lah eh setakat saya kita bagi servis subjek servis yang kita PO 10 kebanyakan sebab ada communication. Mm hmm. Betul. subjek English apa semua kan. Jadi Aa. adakah terikat juga untuk penuhi TA ni? Okey, itu itu kebanyakan. yang saya uh, bagi tahu tadi. Uh, sebelum ni kita punya praktis Uh, untuk communication ni kita uh, memang kita map dengan subjek servis. Subjek daripada pusat bahasa ataupun IPTK kan. Betul. Yang mana yang uh, ada elemen apa? Uh, technical writing, okey. Jadi uh -huh. So yang itu kita kita map pada communication. Okey. Tetapi uh, benda tu sebenarnya dia tidak memenuhi spirit PO10. Okey. Sebab PO10 ada uh, nak apa pemahaman uh, technical writing uh, uh, sorry uh, communication dalam broadly define punya uh, activities jadi uh, kalau untuk kita punya mapping PO okey uh, mapping PO kita uh, subjek bahasa kita boleh ambil okey tetapi dalam kita punya mapping tu uh, kita keluarkanlah untuk PO 10 so PO 10 ni kita untuk untuk mapping kita kita just ambil uh, subjek engineering sahaja Okay. kena pastikan cukup jugalah maksudnya keluarkan yang bahasa tu ha ya, maknanya yang... kita keluarkan yang bahasa a uh, maknanya untuk PO10 ni memang kita ambil subjek engineering yang berkaitan saja so mungkin uh, tapi uh, mungkin dalam dalam sistem OBE kita mungkin susah nak buat macam tu kan sebab biasanya a subjek a daripada pusat bahasa tu dah memang ada apa Uh, dalam sistem kita memang kita mapping sekali kan PO10 and so on okay? uh, Jadi mungkin uh, Untuk uh, memudahkan kita, kita kena ada uh, Satu lagi yang kita exclude-kan PO10 tersebut Daripada subjek service ataupun uh, Daripada subjek service uh, Betul Kalau tak, kalau kita nak count nanti uh, Dia kena ada lah elemen tu hmm. Maknanya Lagi pening rasanya uh, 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 So So dia dia akan apa ni sebab dulu uh, dia tak ada issue tapi bila apa ni dia orang kata macam uh, yang kita nak adalah technical uh, apa ni kita kata yang uh, dia orang nak lihat adalah uh, capability dalam technical uh, technical writing yang melibatkan apa engineering punya activities tapi tiba-tiba bila ni banyak apa yang kita map pada PO 10 tu tengok-tengok it just uh, macam kita kata apa uh, public speaking yang tak ada kaitan dengan engineering punya activities so itu yang bila diorang dah ni peringkat international diorang kembang dengan uh, spec detail lah yang nak membezakan uh, communication yang kita nak ni yang mana uh, tapi yang pusat bahasa tu kita boleh buat part of uh, kita kata uh, formative assessment uh, untuk communication maknanya uh, dia untuk develop pelajar kita get ready untuk uh, PO 10 nantilah yang yang kita akan major nanti dan PO10 ni pun tak perlu, dia tak perlu banyak lah actually uh, so maknanya uh, kita boleh select uh, beberapa yang kita rasa uh, dominant untuk kita jadikan sebagai part of kita punya uh, PO measurement lah Okay, ha. boleh tak Dr. Aliza? Ha betul, terima kasih okay. dan Datin okay, Fazila ya. pada sebut uh, PSM kita kat FTK betul ada mapping PO10 ada beberapa lah subjek-subjek saya sendiri pun ada PO 10 cuma saya terfikir subjek bahasa. Ha ah betul. Mm. Baik. Okey baik ada soalan lagi. Oleh okay. kita, kita pun dah sampai pukul 5. So Dr Azhar. Ada lagi? Okey. Okey. So ada satu soalan daripada Dr Syaratul. Tadi Dr Azhar ada mention berkenaan future PO dan WK. Uh, Bila ke okay. jangkaan dia akan dilaksanakan Terima Okay, uh, actually uh, yang uh, PO uh, dengan apa yang, yang saya kata tadi, New Knowledge Profile semua itu, ada uh, peringkat international dah endorse. Okay. Cuma peringkat Malaysia, uh, kita tak nak ambil tergesa-gesa lah sebab kita baru keluarkan uh, standard uh, 2020. Okay. Uh, so sekarang ni kita dalam uh, penambahbaikan uh, standard tersebut. tu so mungkin paling cepat Uh, dalam uh, 23-24 lah uh, 23-24 Yang akan uh, mana kita Kita akan keluarkan uh, standard yang baru Okay dengan mengambil kira tersebut lah So nanti jangan uh, Cuma jangan terkejut lah dalam standard yang baru nanti Dia akan gunakan 11 uh, PO lah instead of 12 Tetapi uh, Apa ni kita dekat UTEM Terpulang pada kita Kita nak tukar jadi 11 Ataupun kita just buat mapping sebab uh, 12 pergi 11 okey tak ada masalah. Yang jadi isu sebelum ni macam kita daripada 8 pergi uh, 12 ataupun 10 pergi uh, 11 pergi 12. So yang itu yang uh, akan menyebabkan ada a few uh, PO yang macam tak cukup and so on. Okey, tapi kalau kita 12 pergi 11 a uh, nobody tak ada tak ada isu lah. So kita nak maintain dengan 12 PO pun boleh, tak ada masalah. Uh, tapi of course lah kalau kita nak hidup mudah kita tukar 11 so that semua sama. Ha, tapi kalau kita dah biasa dengan 12, kita boleh remain 12 tapi kita kena ada uh, mapping lah 12 kepada 11. So itu itu sajalah. Okay. Okay, terima kasih Dr. Azhar. Uh, I hope that answer question lah Dr. Charatul ya. Okay ada soalan lain before kita wrap up kita punya sesi. Okay uh, alright. Ok terima kasih Dato' Syahatul. Ok Dato' Azhar uh, sebelum kita bersurai, uh, ada apa lagi tak dalam slide lagi untuk ni sorry saya pun tak perasan dah sampai towards the end uh, Ah, Rasa dah, dah habis duit okay. tu. Dah habis dah? Ha? Okay, Alhamdulillah. So ok uh, so before that mungkin ada apa-apa pesanan terakhir ke ataupun you nak rumuskan uh, kita punya sesi kita ni macam mana or the way forward tu macam mana apa kena lihat kepada staff FTK yang, yang Dato' Azhar nak sampaikan? Uh, saya rasa macam tak ada apa sangat lah kot. Uh, rasa FTK pun dah lepas uh, audit baru ni. So mungkin uh, dah, dah ada banyak pengalaman. Okay uh, cuma uh, yang tadilah saya punya main concern adalah uh, kita punya, uh, kita kena make sure uh, kita punya curriculum yang kita offer pada pelajar tu adalah curriculum uh, engineering technologies uh, bukan engineering sebab kalau kita offer engineering Uh, kepada pelajar kita engineering technologies uh, saya risau benda tu kita akan penalize pelajar kita lah. Okay, yang mana uh, saya faham ada sebab dulu kita dah offer dekat uh, kat, uh, macam uh, kalau FKE dulu uh, industrial power dan kita ambil content yang sama kita bawa pada engineering technologies Okay, uh, yang mana uh, bila dia uh, daripada uh, uh, engineering dulu dia banyak yang termasuk dengan fundamental okay first principle jadi uh, bila kita bawa pada engineering technology sepatutnya uh, kita tak cover terlalu banyak on first principle lah so otherwise uh, kita macam uh, menyusahkan pelajar kita lah sebab at the end walaupun kita mengajar uh, benda yang sama dengan engineering tapi kalau dia punya certificate nanti adalah engineering technologies. kalau dia nak convert uh, kepada uh, grade, uh, apa ni uh, graduate engineer so dia still kena ambil master by top course. Okay. So which is kesian lah dalam belajar teruk. Uh, kemudian uh, degree dia pula uh, kalau dia nak, nak nak, nak apa daftar sebagai graduate engineer kena ambil master pula. So which is unfair lah. Jadi uh, kita kena fokus on kita punya curriculum ni lebih kepada engineering technologies which is more on the technologies punya part. So instead of uh, apa design punya part lah. And, uh, design kat sini saya maksudkan uh, fundamental design lah. Uh, ha, technologies pun ada design dia tapi dia design on technologies bukan design on fundamental Ini issues. Okay, uh, so uh, yang lain saya rasa tak ada apa lah insyaAllah. Uh, kalau macam tadi kalau ada apa-apa insyaAllah uh, saya boleh je nak nak nak, nak bantu apa, apa semua tak ada masalah insyaallah. Okey baik terima kasih tadi ada request juga untuk conduct bengkel eh daripada dekan tadi ya Dr. Dr. Ustaz. Ustaz sama di sini ke? Ke ataupun Dr. Said. <laughs> Okey. So, yeah. ada, ada. ada sini. Okey, baik. Terima kasih. Ada apa-apa ke nak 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 remark daripada dekat Ah uh, ni? Dekat FTK tadi nampak dekat FTK AP juga. PM Uma. Yelah, Uma lagi kita ke? Okey. Yeah. <laughs> Okey, Dr. Said, uh, Dr. Said ada apa-apa ke? Sorry, tak apa clear. Yeah. Ada apa ada apa-apa nak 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 nak, nak remark ke? Nak tak ada. Okey, Alhamdulillah. Okey, baik. As that, saya ucapkan terima kasih lah. Uh, so, kepada semua peserta dan terutama kepada, thank you very much lah, eh, Dr. Nur Azhar for your uh, presentation and for ni. So, uh, maybe later on in the future, kita boleh uh, just to announce juga untuk kita akan ada juga sesi ketiga berkenaan dengan ni untuk program engineering technician. So be, uh, please stay tune lah kalau untuk kita akan keluarkan satu lagi untuk juga kita akan panggil Dr. Ayah Rina Azhar insyaAllah. So dia ni memang orang oh, kata apa, hot sale lah kat sini sekarang ni. <laughs> very well demand by guys. Dia, dia <laughs> But, tak ada jawatan tak apa, senang. <laughs> <laughs> okay, baik terima kasih. So okay, before that, <laughs> uh, kalau tak ada persoalan soalan lagi, great. Uh, thank you very much semua. Uh, sebelum kita bersurah uh, ya, kita minta semua participant untuk uh, ok doktor thank you ok terima kasih ok doktor okay, Azza. satu lagi saya nak tanya ada yeah. tak any reference future reference yang mungkin kalau katakan selepas ni ada staff kita masih lagi yang uh, nak brush up lagi pemahaman dari segi uh, semua ni so ada tak reference yang you nak recommend untuk untuk kita sebagai bahan bacaan atau rujukan selain daripada you punya slides tadi lah Yeah, kalau nak uh, tengok lebih detail so boleh pergi pada aa uh, IEA punya website okay. Uh, dekat situ ada banyak uh, explanation lah hmm. uh, Tentang uh, tiga-tigalah uh, perbezaan semua ataupun uh, Dia ada uh, New Zealand punya uh, bodies, engineering bodies uh, Dekat sana pun dia ada bagi uh, explanation lah uh, To di uh, differentiate between uh, engineering technologies and also the uh, engineering Okay, okay. Alright, terima kasih. Mungkin kalau kata kalau kata ada uh, a specific reference mungkin Dr. Azhar boleh share dengan kita orang, kita pun boleh share juga dengan dengan peserta lah. Uh, mungkin ada. So, uh, boleh. Right, terima kasih. Alhamdulillah. Jazakallah khairan. Okay. So, terima, terima kasih. Terima semua. semua. So, terima kasih semua. So, uh, before that, saya ucapkan terima kasih. So, jika ada semoga sesi yang berlangsung pada hari ini, kita boleh dapat, dapat manfaat kepada semua. Thank you so much for your participation. Thank you for joining us dan insyaallah kita end kita presentasi kita dengan surah al-nas dan tasbih kifarah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi wa bihamdihi wa astaghfirullah al-nas inna lisana khus illa alladhina amanu wa wa tawassaw wa wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh okay. thank you very much and have a good day assalamualaikum assalamualaikum okey terima kasih ya. Okay.